saya serah kepada saya. Ha, untuk sesi akhir. Ha, betul. Ha, sesi akhir nanti kita akan ada satu aktiviti lagi 4:30 nanti. Lepas tu 4:40 macam tu saya serah kepada Tuan Halim dan pasukan untuk ada sesi ucapan penutup. Ha, kita tak tahu apa pengumuman yang dia akan diumumkan. Ha, saya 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 pun tak sabar juga nak tunggu tu. Ah ha, kan. Alright tuan-tuan dan puan-puan, saya harapkan apa yang anda belajar pagi tadi, ha, antaranya yang ni saya punya saya punya apa yang saya belajarlah saya terkesan dengan tuan syafiq cakap tadi pasal high touch high touch dengan high uh, teknologi tu high tech uh, high touch pun kena ada high tech pun kena ada uh, kan macam contoh ada uh, ada uh, kita punya cikgu pun sebelum ni pernah cerita macam mana seorang founder just pegang anak ejen tu pun dah dan menyebabkan ejen tu rasa macam inspirasi Serasa semangat nak memperjuangkan uh, produk tersebut uh, pegang anak macam contoh anda founder-founder yang ada ni usahawan-usahawan yang hebat ni Suatu orang nanti anda ada ejen, anda dukung anak ejen anda. menyebabkan ejen anda rasa, Ya Allah, dia ni pegang anak aku. Ha, itu high touch lah tu. high tech tu macam Tuan Syafiq tadi cerita lah. rasa training dan sebagainya. Okay. Alright. So, insyaAllah nanti Tuan Syafiq akan cerita lebih banyak tentang ejen ni. supaya tuan-tuan dan puan-puan dapat aplikasi. yang paling penting tuan-tuan dan puan-puan, habis je dua hari program ni, terus apply money yang anda boleh buat. Macam semalam yang saya cakap kan, kalau anda ada lima step ataupun lima strategi yang anda nak buat, buat satu-satu dulu. Ha, buat satu-satu. Janganlah buat semua nanti takut takut semua tak jadi. Ha, buat yang anda rasa anda boleh buat. Macam contoh anda dah ramai trade, ada ramai ejen. Apa yang anda perlu buat? Ada ramai ejen ni. Yang baru nak buat ejen. apa step dulu yang anda perlu buat? ah ha, pricing dulu ke? macam mana ke macam tadi tuan Syafiq cerita kan macam mana nak pakai ejen-ejen -agen? ada enam ke tujuh tadi ha, kan customer jadi ejen jiran jadi ejen dan sebagainya kan ha, so insyaallah dapat membantu anda semula okey tuan-tuan dan puan-puan uh, saya rasa tuan Syafiq pun dah bersedia uh, saya saya insyaallah kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan uh, dapat memberi uh, kepada anda iaitu sekarang ni uh, saya punya KPI 9 orang lagi tak apalah uh, bagi saya 292 ni dah kira mai lah uh, tinggal 8 orang je lagi Okey, tak apa. Saya harap Tuan Epit atau Tuan Syafiq masuk je, yang kawan-kawan kita lagi pun masuk. saya takut nanti mereka tertinggal. kan. Alright, dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya serahkan majlis ilmu ini kepada Tuan Syafiq Supenah. Silakan Tuan. Assalamualaikum. Alright. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Apa khabar tuan-tuan dan puan yang masih lagi bersama dengan saya Ha, saya ucapkan uh, tahniah kepada anda kerana anda berjaya habis sampai ke sesi slot yang terakhir inilah eh so insyaallah uh, jadi kita akan teruskan topik kita yang mana kita terhenti tadi sebelum waktu rehat dan terima kasih saya ucapkan pada uh, daripada dua orang jejaka hebat yang uh, sharing tadi alright jadi uh, insyaallah kita akan mulakan kita punya sesi kita tuan-tuan dan -tuan, puan. Um tadi saya ada dapatlah beberapa feedback, uh, feedback yang mengatakan uh, trainer hanya cakap touch surface je. Yang lain kena pergi kelas advance. Okey begini tuan-tuan dan -tuan, puan, puan. Sebenarnya anda tak perlu hadir kelas advance pun tak apa. Dengan apa yang saya share pada anda, ilmu yang sikit ni kalau anda bertindak pun dah boleh hasilkan pendapatan yang banyak tanpa perlu pergi lebih advance. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah, kalau kita tengok sekarang ni kan, dekat Malaysia ni banyaklah kalau kita tengok kelas-kelas dah wujud, agensi-agensi dah wujud. Tapi kalau kita tengok orang dulu-dulu meniaga, tak ada pun training-training macam ni kan. Buat semua pakai redah pun boleh jadi. Jadi menunjukkan apa? Ilmu tu penting tapi tindakan tu lagi penting kan. Jadi saya cakap tentang advance tu sebab Memang topik agen ni kalau anda nak belajar betul-betul dia tak akan habis dan ilmu tu akan ada sentiasa kena upgrade. Tetapi paling tidak dengan apa yang saya kongsikan kepada anda ni cukup untuk anda bermula. Ha, cukup untuk anda bermula. Dan bila dia yang kata tadi, uh, saya tak terangkan, saya rasa banyak benda yang saya terangkan agak detail sebenarnya. Kan? Ah uh, di luar daripada konteks yang sepatutnya, tapi saya ajar juga. Sebab kenapa saya percaya at least anda ada ilmu yang anda boleh buat tindakan. Uh, jadi saya harap uh, anda dapat apa juga yang saya share tadi. Terutamanya saya ada share banyak pasal pricing structure. KPI saya satu. Anda dapat tahu berapa package agent yang anda nak buat. Anda tahu komisen nak bagi. Saya mudahkan lagi dengan saya buat calculator supaya anda tak pening. Dan tadi saya ajar tentang nak rekrut. Of course lah kalau anda expect saya ajar FBX dekat dalam training dua hari ni memang tak akan berlaku lah. Sebab kalau kat luar belajar FBS saja dekat 7 hari kelas. Kan? Ha. Kalau ada yang dah tahu ni mereka dah pergi macam-macam kelas dah sebelum ni. Kan? Ha. Jadi memang saya tak boleh nak ajar lah FBS tu dekat sini. Kan? Nak ajar checkboard setup pun memang tak boleh lah kat sini. Ha. Tapi paling tidak saya memberi jalan pada anda. Ada lapan jalan yang anda boleh buat untuk anda buat pemasaran. Kan? Ha. Contohnya macam benda yang paling simple orang sekeliling anda. Dan saya bagi tahu tuan-tuan dan perempuan, saya dulu bermula ejen dalam keadaan tak ada online sangat pun, banyak guna offline. Tak ada pun FB FBX ni tapi boleh je buat duit, kan? Jadi nak memberitahu pada tuan-tuan dan perempuan sebenarnya dia bukan isu banyak mana ilmu yang kita kena ada, tapi tindakan kita. Kan? Memang kadang-kadang kita tak dapat penerangan yang jelas. Contohnya kita rasa macam ada benda-benda tak clear. Recording anda akan dapat, anda dengar balik tak ada masalah. Tapi saya percaya bila anda start buat, anda akan mula connect the dot. Faham tak? Connect the dot. Uh, connect the dot untuk anda lebih jelas lah. Alright? Okay, jadi bagi saya, just buat yang terbaik. Jadi pelajar yang patuh dan saya selalu pesan sebelum saya masuk, pergi lebih jauh lah. Uh, Kelmarin lah, saya punya team ada pergi berjumpa dengan uh, Syekh Habib. Syekh Habib Ali eh, siapa kenal kan? Eh? Haa. Uh, Aa, yang merupakan ulama agung kita lah dekat dekat Malaysia ni sangat terkenal lah Syekh Habib kan kalau tengok muka dia tu rasa macam rasa macam berada di dalam syurga ha, syurga pun tak pernah tengok lagi tapi rasanya macam aa, orang kata apa saya lah saya tak cakap orang lain jauh saya lah daripada <laughs> Syekh Habib tu kan cuma aa, waktu tim saya datang ke dalam aa, ke ke actually dia punya tempat pengajian dia dekat Sungai Pencala aa, dekat Damansara lah saya duduk Damansara dekat je Ha, pergi, lepas tu memang ada buat majlis lah, majlis-majlis-majlis uh, uh, bedah kitab lah yang pertama kan, yang, yang mereka buat dan uh, apa yang dikongsikan adalah topik pertama ha, topik pertama yang dikongsikan sebelum mereka start adalah adab, adab berguru lah ha, so adab berguru ni, uh, sebab kita kena faham, kita berjaya bukan kerana ilmu tapi kerana berkat ada ha, orang dia tak pandai sangat pun dia berjaya, ada orang pandai pun tak berjaya juga so bukan isu ilmu, dia isu berkat kan, ha, jadi yang paling penting manfaatkanlah apa ilmu yang ada ini eh. Boleh eh. Saya harap macam itulah. Okay. Alright. Uh, okay. Tuan. Oh, Mutiara Doman Sarang. Dekat sangat lah tu dengan saya. Ha. Uh. And alright. Alright. okay. So insyaAllah tuan puan. Um, alright. Jadi uh, kita teruskan sesi kita pada hari ini. Alright. Uh, saya ucapkan uh, selamat datang pada yang baru masuk. Okay. Kita nak mulakan kita punya aktiviti yang terhenti tadi. Ha, kan? Sebab tadi kita dah belajar tentang macam mana kita nak jaga kumpulan kan? Ha, macam mana nak jaga kumpulan kan? Ha, dan saya dah share tentang onboardingnya, saya dah ajar tentang rekrutnya. Ni sekadar recap lah eh untuk uh, ni. Boleh tak minta uh, team untuk bagi saya share sebab saya tak boleh nak share. Uh, right, bagi saya share untuk screen saya. Alright. Okay, tak apa. Dah bagi share. Okay, sekejap eh. Alright. So, saya pergi pada perbincangan tadi lah. Alright. Jadi, kita pun dah uh, dapat uh, orang kata dekat uh, perbincangan tadi. Iaitu, saya dah mm, uh, share pada anda tentang macam mana nak rekrut. So, pada tahap ni sepatutnya dah tahu. Ejen bila dah join, apa nak buat. So, ada onboarding dia. Saya dah bagi tahu apa senjata-senjata yang anda ada. Dan macam saya cakap, buat je dulu. Macam anda WhatsApp, walaupun tak sempurna anda buat. Tapi yang penting anda ada. Anda ada WhatsApp group anda, anda telegram anda. Tak perlu perfect. Tak semestinya kena exactly sama macam saya. Alright? Tapi anda dah ada benda tu pun dah lebih baik daripada tak ada. Dan saya dah bagi anda link untuk anda masuk macam mana saya treat agent daripada awal apa yang saya cakap untuk masukkan mereka dalam grup. Saya dah bagi link tadi pada anda dan saya dah minta tim untuk masukkan kat dalam grup. So bahagian onboarding ni sepatutnya tak ada isu. Alright, dan step yang ketiga adalah proses yang mana kita nak jaga ejen. Apa aktiviti yang kita kena buat? Dan tadi saya dah kongsikan uh, dua aktiviti daripada tujuh aktiviti yang anda kena buat pada ejen. Alright, ada tujuh aktiviti yang anda kena buat pada ejen. Alright, okay. So kita nak pergi pada uh, part uh, yang ketiga, okay? Tujuh aktiviti tadi. Alright. So untuk soalan anda, anda jangan risau. Nanti kejap lagi saya akan bagi anda lah sesi untuk soal jawab eh. Uh, untuk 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 apa soal jawab anda dengan saya lah. Alright. Ada tujuh aktiviti lah yang saya kongsikan pada anda tadi. Alright. Yang pertama adalah high impact training. Okay. Yang kedua adalah small group meeting. Saya bagi tahu pada anda kedua-duanya ada objektif yang berbeza. Okay. Uh, training untuk anda menyampaikan ilmu supaya mereka boleh bertindak. Dan meeting ni lebih kepada kadang-kadang uh, bila dah buat, kita dah ajar, dia dah faham. Tapi dalam perjalanan tu ada uh, ada roadblock. Uh, jadi itulah yang kita punya peranan adalah untuk membantu mereka buka roadblock. Kadang-kadang dengan soalan yang simple, dengan jawapan yang simple pun membantu. Kan? Uh, cuma kadang-kadang kita, kita tak buat benda ni jadi kita tak tahu. Kita rasa kita perlu bagi-bagi-bagi dekat ejen. Sebenarnya kita kena dengar. Bila kita dengar baru kita tahu. Dan sebenarnya benda ni boleh digunakan bukan saja pada ejen Malah pada staff kita. Pada team kita kan. Alright. Okay now. Kita nak pergi pada aktiviti yang ketiga. Dan aktiviti ketiga ni saya tak huraikan panjang. Tapi saya dah share tadi. Dalam FB Group. Saya akan buat live. Weekly live. Dan saya dah bagi tahu macam mana nak dapat topik live. Anda boleh pergi dekat YouTube. Mudah. Anda pergi dekat mana-mana page guru-guru yang ada. Dapat ilmu-ilmu yang ada. Anda share. Jadi... Pentingnya saya, uh, kenapa kita asingkan uh, live sharing dan training. Sebab banyak orang dianggap live adalah benda yang sama dengan training. Tapi kita kena faham, live ni dia adalah sharing. Okay, jadi kenapa kita buat macam ni? Sebab dia adalah, uh, dia membantu kita dalam menguruskan kita punya harapan lah. Okay, bila kita buat training, training wajib untuk semua uh, tim kita hadir. Untuk live ni, bukanlah kata tak wajib. Kita akan wajibkan juga. Tapi kalau tim tak datang pun, is okay. Tak ada masalah kan. Tapi kita akan galak kalau dia datang. Uh, sebab live sharing ni tujuan dia adalah lebih kepada nak recharge je. Uh, nak recharge, nak repeat motivasi. Kadang-kadang ada ketikanya lemau. Jadi bila live ni dibuat, uh, tim ada platform untuk bertahun. Dekat live sharing ni. Terutama kita buat dalam FB Group. Uh, dan inilah platform yang anda boleh gunakan sebenarnya untuk anda latih tim anda. Kan, uh, untuk jadi leader sebab bila anda dah ada agent alright, dah ada agent ni saya uh, uh, share sikit lah eh. apa juga benda yang anda belajar ni anda sekarang ni dah dalam peringkat yang anda ada ilmu untuk anda buat tapi lama kelamaan anda akan mula uh, melatih orang lain untuk jadi leader anda supaya anda boleh pelan-pelan paling tidak bukan tinggalkan terus tapi ada orang boleh ambil button anda ataupun meneruskan apa yang anda buat team anda lah Uh, so kena gunakan team power. Alright. Okay now. So itu dari segi live lah. Live sangat simple. Cuma saya nak anda jelas perbezaan dia kan. Uh, jadi dalam live ni topik saya galakkan topik-topik yang tak perlu berat lah kan. Macam ajar FBS kan. Ajar benda simple kan. Uh, macam contohnya uh, lockdown. Apa nak buat kan. Uh, contohnya kan. Live topik. Uh, kenapa kita susah nak dapat apa yang kita nak. Kenapa rezeki kita lihat? So topik-topik yang macam tu je. Kan? Kadang-kadang orang lebih nak dengar daripada topik-topik yang berat. Kan? Okey, berapa minit yang disarankan? Saya uh, tak ada letakkan minit tapi biasanya dalam uh, paling lama pun sejam setengah lah Saya takkan lama lagi lah kan uh, Tapi kalau saya Selalu buat satu jam setengah tu Kadang-kadang orang nak tanya ni Tanya tu kan Alright Okay Alright Okay So Uh, dari segi part live sharing ni saya tak nak touch banyak saya rasa dia sangat simple sangat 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 straightforward okey kita nak pergi pada one to one coaching okey tadi kalau kita tengok kita ada buat training training kita bercakap orang mendengar kalau meeting orang bercakap kita dengar kita selesaikan masalah kan kalau dekat dalam live dia kita bercakap jugalah jadi dia lebih pada uh, untuk orang berkumpul dekat live dan yang kelima eh, yang keempat adalah one to one coaching. One to one coaching ni dia lebih kurang macam meeting. Ha, tetapi dia lebih pada perseorangan. Okay. ramai orang mengingat beranggapan coaching dan training benda yang sama. Coaching ni dia lebih pada one to one. Dia bukan uh, beramai ramai-ramailah. Adalah kita boleh buat grup coaching tapi coaching ni dia lebih kepada soal jawablah. Dia bukannya uh, training dia tak sama. Eh dia tak sama. Alright, cuma saya cakap coaching ni saya refer pada one to one coaching. So one to one coaching ni kita buat sesi persorangan. Okay, saya secara jujurnya kalau peringkat awal tim saya dalam 50 orang, saya buat je one to one coaching untuk semua orang. Kan? ah uh, saya buat je, saya suka buat. Kan? Hmm. tapi kalau kata saya punya tim dah mula ramai, saya tak akan buat semualah. Saya akan buat pada top-top leader saya saja, kan? So biasanya one to one coaching ni saya akan buat setiap bermula 15 hari bulan pada pertengahan bulan. Kenapa? Sebab saya akan duduk dengan saya punya tim untuk membantu mereka merangka apakah target mereka pada bulan depan. Jadi paling tidak mereka dah clear oh ini dia punya plan, ini target dia, ini adalah apa yang dia nak kena buat. Dan sesi live ni saya dapat sesi one to one coaching ni saya dapati dia bagus dalam satu sudut aa kita punya ejen ataupun stokis ataupun master stokis ada peluang untuk bercakap kadang-kadang benda yang dia tak boleh nak cakap dekat depan ramai orang. Aa, jadi itu bagusnya lah one to one coaching ni dia lebih privacy. Kan? Aa, jadi kita tak adalah sebenarnya nak cerita hal peribadi ni mungkin ayat saya ni takut salah faham. Maksud saya adalah kadang-kadang ada isu-isu ataupun roadblock tu dia bukan berkaitan tentang masalah ilmu sangat. Tapi masalah dia contoh macam mana saya nak buat saya tak tahulah saya dah tak tahu nak dapat restu suami macam mana suami tak bagi saya buat saya rasa rezeki saya lihat saya buat apa yang puan cakap tapi tak jadi ha, jadi benda-benda macam ni yang kita nak bantu ha, jadi that's why bila kita buat one to one coaching ni saya kalau peringkat awal saya buat je pada semua tapi bila lama-lama saya kena pilih lah kalau tidak dia akan makan masa saya lah kan. Uh, jadi bila kita buat macam ni team akan lebih nampak lah apa yang uh, dia punya direction bulan depan apa yang kita boleh support apa yang kita boleh sokong dia alright okay untuk one to one coaching ni jelas tak setakat ni alright untuk saya pergi pada one to one coaching ni alright penggunaan hashtag Sony maksudnya untuk apa uh, Sony Okay, hashtag ni selalunya dekat IG dan orang gunakan hashtag ni adalah untuk uh, paling tidak uh, supaya bila orang cari hashtag tu orang jumpa. Tapi sekarang ni hashtag ni disalahfahamkan dan orang guna ke FB. Boleh je, taklah salah kan. Boleh guna. Uh, tapi kalau untuk tujuan apa tu? Kalau kata memang kita nak buat untuk tujuan senang orang cari kat dalam grup, kita letak uh, dan tak ada masalah lah benda tu. Alright. Okay. Alright. Uh, Okey, ada soalan tak tentang one-to-one one coaching ni? Uh, alright, one-to-one one coaching. Ada ada soalan tak? Alright. So, cuma mungkin ada yang tak tak ada yang tanya, saya tak sangat jelas. Alright. Cuma saya mungkin ada benda yang anda tak tanya, saya bagi tahu lah eh. Okey, selalunya apa yang saya cakap dalam one-to-one one coaching? One-to-one one coaching ni saya akan biasanya saya akan duduklah dengan saya punya team. Assalamualaikum Kak Pa, apa khabar? Lama tak jumpa, uh, tu lah dia, sibuk masing-masing kan uh, Duk posting sana, posting sini, tengok bulan ni laju kan eh, grup uh, Borak, macam biasalah Repo, repo ni membina hubungan, tadi ada soalan orang tanya, apa tu repo? Repo ni kita bermesra-mesra lah dulu kan, takkan dia tiba terus start kan uh, Dah repo-repo dan tanya dengan dia, kitchen okay, ni Kak Pa? Uh, InsyaAllah lah, sekarang ni pun dah 5 bulan, tengok momentum Kak Pa punya team pun laju kan so kalau tengok bulan ni rasa-rasanya Kak Pa ni boleh pergi kat RM50,000 ni kan so tak apa Kak Pa teruskan lah sebab Kak Pa pun ada plan kan untuk bulan ni cuma saya nak tanya sikit lah apa plan Kak Pa eh untuk bulan depan kan mungkin ada benda yang boleh support dan dia pun cerita lah tu so, lah Kak Pa tengok bulan ni macam berapa RM50,000 Kak Pa punya team seorang tu baru masuk depan pasir gudang tu laju Kak Pa ingat pada bulan depan Kak Pa nak target RM80,000 uh, sebab Kak Pa sekarang ni nak buat iklan iklan ads berbayar sendiri. Ha, contohnya kan, dia kata macam tu. Ha, kita pun, okay, okay, bagus, bagus. Dan kita nak tahulah apa plan dia. Dia sebenarnya nak dia bercakap je. So that dia tahu, dia sendiri jelas. Kalau dia tak bercakap benda ni, dia pun tak tahu apa yang dia nak. Kan, ha, jadi dia pun share. Jadi berapa target kapal? RM80,000. So kalau 80000 berapa banyak kapal nak kena agent? Ha, apa tu dia kata, tu lah Kak Pah dah kira, kira balik kalau 80000 ni Kak Pah kena rekrut lagi kat orang 20 orang ni, ejen. Ha, 20 ejen baru ni, kan. Alright. So Kak nak buat pakai FBS lah. Ha. Dan kita nak tahu benda tu. Kenapa benda ni kita nak tahu? Supaya kita boleh follow up. Nanti contohnya dah masa bulan depan kan. Kau kat apa? Itulah kan. Masa bulan ni. Macam ni hari tu kata ada uh, belajar nak buat X sudah so dah, buat dah? Uh, ha, itulah tengah buat ni. Okay. Kalau kat apa buat sekarang macam mana? So far dah dapat berapa ejen? Faham tak? Anda follow up je benda yang mereka cakap mereka buat. Itu ha, tujuan dia. Faham? Uh, tak adalah anda yang merancang mereka yang rancang jadi sebab tu saya buat benda ni pun untuk uh, untuk leader lah selalunya tapi kalau peringkat awal tu saya buat je untuk semua right? dan bila mereka dah contohnya dah bagi tahu apa yang uh, mereka plan nak buat dan kita part yang terakhir yang ketiga adalah kita cakap balik dengan dia Alright, sekarang ni Kak Pah, uh, okay, Kak Pah nak buat ni lah. Okay, ada apa-apa tak Kak Pah yang perlu support dia saya? Ha, so kita tahulah apa support dia. So, lah Kak apa bukan apa. Sekarang ni boleh tak minta tolong team HQ laju post sikit. Sebab Kak Pah sekarang ni banyak lah pelanggan-pelanggan yang komplain, agent-agent semua komplain dengan Kak apa Kak Pah pening lah. Kan? Ha, so kita tahu dan kita support benda tu. Ha, itu jenis kalau kita jumpa agent yang perform lah kan. Ha, dia dah tahu. Tapi ada yang kita jumpa ni dia memang tak ada, tak perform langsung. Ha, tapi kita kena buat juga. Dan selalunya saya akan buat kalau ejen tak perform ni saya akan tanya dengan dia so apa plan dia mesti mesti benda yang sama. Sebulan so, ni kenapa nampak macam jauh daripada target ni? Siapa so, problem boleh tak share dengan saya? Ah ha, so dia akan share. Dia akan share dengan kita kan. Ah ha, itulah ke apa bukan apa sekarang ni kat pas sibuk sikitlah kan buat ni buat tu kan. Ah ha, jadi kat tak sempat nak buat tu yang jadi macam slow sikit tu. Oh ya ke? Siapa so, apa yang kat apa nak saya bantu? Ah ha, kita tanyalah benda tu. Ha, dan dalam masa yang sama, bila kita deal dengan orang-orang yang, dia macam ni, bila kita coach orang ni, akan ada orang yang perform dan tak perform. Yang perform ni, kita support. Pada yang tak perform ni, kita cuba untuk bantu. Tapi, kalaulah dia sendiri yang memang tak nak bantu diri dia, tak payahlah kita nak terlalu fokus pada dia. Kita next je. Ha, kan? Ha, tapi, kita akan bantu. Jadi, contoh dia kata, ha, Kak Pa nak try buat benda ni kan? Ha, tapi, tak tahulah buat Kak Pa sibuk apa semua kan? Ha, jadi, ha, okay, dia macam ni. Okay, bila kita coach orang ni tuan-puan, saya tunjuk sikit lah eh. Ni apa yang saya nak tuan-tuan dan perempuan buat lah bila coaching. Bila kita coaching orang, tuan-tuan right, dan perempuan akan dengar apa yang agent bercakap. Masalah dia lah, apa lah kan. Ha, terpulang lah kan apa benda situasi dan keadaan dia. Okay, tetapi tuan-tuan dan perempuan kena bezakan antara masalah yang berbentuk isu tentang kemahuan atau kemampuan. Ha. sebab apa bila kita tahu mana satu masalah dia barulah kita boleh bagi rawatan yang betul pada coach yang kita coach ha. macam mana nak tahu dia isu mahu ke kemampuan kalau mahu ni orang tu dia akan buat apa yang dia cakap tapi dia tak ada result ha. so tu boleh jadi isu kemampuan contoh eh dia cakap macam ni Itulah kapal dah buat dah. Itu buat es bakar, iklan semua tak masuk. itu bukan masalah kemahuan. Itu masalah kemampuan. Maksudnya dia tak pandai lah buat es. dia tak mampu. dia tak mampu. Dia mahu dia buat tapi tak mampu. Tapi ada orang dia bukan isu kemampuan. Dia memang isu kemahuan. Dia cakap nak buat tapi tak buat. Bagi banyak alasan. Ha, ni kita tahu dia ada masalah-masalah. Masalah kemahuan. Ha, kan? Masalah kemahuan ni. Alright. So untuk orang yang uh, mampu ni selalunya tak ada isu lah kalau kata dia memang ada attitude yang bagus contohnya dan kita nampak dia buat tak jadi. Jadi apa yang kita boleh support? Uh, contohnya kalau saya lah saya pernah ada handle agent yang macam ni. Kalau contohnya dia kata saya tak tahulah saya dah buat FBS geram betul lah buat asyik bakar duit je tapi tak ada untung. Okay macam lah Kak Paa tengok Kak PA, ni buat asyik tak jadi je kan saya tolong Kak Okay, saya ada lantik seorang konsultan. So, konsultan ni akan tolong runkan ads. So, Kak pa tak payah buat ads. Dia buatkan ads tu Kak pa. Sekarang ni Kak pa tinggal dapat prospek yang berminat je nak jadi agent. Tugas Kak pa, close closekan. Boleh tak buat macam tu? Eh, okey, okey sangat tu. Ha, kita dah selesaikan masalah tu. Kemampuan ni sebenarnya kita boleh selesaikan. Dia tak ada masalah. Cuma bila cerita pasal isu kemampuan ni, kemahuan ni, orang yang tak berapa ada keinginan nak berjaya ni, kan? dia sebenarnya dikategorikan Uh, sebagai masalah dua benda Pertama Maybe diorang ni ada masalah attitude uh, Atau Mereka ni ada masalah commitment Apa masalah attitude? Attitude sikap lah kan uh, Mungkin dia di memang ada sikap Masalah sikap lah Kan uh, Okay uh, Dan ada orang Dia bukan masalah sikap Dia masalah commitment Sikap ni contohnya Di Okay Ada orang Dia macam ni Dia cikgu contoh eh Saya ambil contoh cikgu Jangan terasa yang cikgu ni saya ambil contoh eh Uh, dia uh, dekat dalam kerja dia dia akan buat betul-betul. Cuma dia tak bagi uh, tak buat benda yang sama dekat kita punya. Ataupun mungkin dia jual produk orang lain betul-betul tapi kat kita punya dia tak jual sangat betul-betul. Ha tu isu komitmen. Kalau orang isu attitude ni dia buat apa pun dia memang tak buat betul-betul. Ha so tu dia memang masalah attitude. Alright. Okey, jadi kita kena kena pastilah kemahuan ni dua. Satu boleh jadi isu attitude, yang kedua boleh jadi isu komitmen. Alright. Okay now, sekarang kita dah faham ada dua masalah. Attitude atau commitment. So, untuk kita tahu apakah punca yang menyebabkan attitude dan commitment ni bermasalah. Sebenarnya masalah dia satu je. Masalah dia belief. Dia tak percaya tu je. Dia tak ada belief. Ha. belief apa? Ada orang dia ada masalah belief pada diri sendiri. Kan? Ha, attitude dia tak okay. Sebab apa? Dia buat asyik tak jadi je down lah lama, lama kan? Haa. Kita cakap lah macam mana bagus pun kita, Dia akan cakap Ah Awak boleh lah buat Saya buat tak jadi pun kan Sebab dia banyak kali buat tak jadi kan? Dia down sendiri kan Itu masalah Mungkin dia ada belief kat uh, Diri sendiri Maka dia akan effect Tak attitude commitment Alright Dan Ada orang dia bukan masalah kat, di, Dekat diri sendiri Dia ada masalah Dia ada belief pada produk Mungkin dia dah cuba jual produk kita Sama je orang lain pun punya produk pun sama macam produk kita Tapi dia susah nak jual Uh, kan uh, isu isu produk lah dia buat tak jadi yang jadi kita bila kita dengar ni kita faham lah okay. so maknanya apa yang kita kena buat cukup ok bagus lah kita bagi semangat dekat tim tapi kita juga kena ada satu pelan tindakan yang strategi kita dah tahu produk kita ni mungkin ok contoh eh ni baru-baru ni jadi saya tak ingat lah siapa yang tanya dengan saya itu soalan tentang ok dia jual produk uh, kurma ha, kurma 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 saya ingat lagi dia jual kurma waktu bulan puasa dia main agent. Okay. Dia buat kempen rekrut agent ni sebelum puasa. Kurma kan sebelum puasa, laju kan. Ha, jadi dia buat lah. Dia buat, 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 buat. Lepas tu, uh, jualan tinggi lah naik kan. Then kemudian, bila masuk bulan puasa, dah dekat pertengahan puasa lah, nak raya kan, ha, setengah puasa tu, tiba-tiba sales agent dia slow. Then, bila sales agent dia slow, dia kata agent dia dah lemah. Saya cakap ejen lemah ni memanglah itu dipanggil uh, masalah. Tapi apakah dia punya root cause dia? Lemah ni simptom je. Kita selalu menyelesaikan masalah permukaan. Kita tak nampak dalaman masalah apa. So, bila saya kaji-kaji, um, uh, tentu saya tak tahu lah dia buat apa dan bila bagi kita ke rumah. So, isu dia adalah ejen dia dah try jual ke rumah ajwa. Berapa, berapa ringgit? RM120 kot sekilo kan? ah ha, tapi awal-awal jual okey bila masuk pertengahan puasa dah tak okey dah kan sale dah tak okey dah ah ha, dan saya cakap dengan dia bila kita tengok benda ni barulah kita tahu sebenarnya masalah tu bukan masalah kat ejen sebab masalahnya adalah produk yang kita keluarkan tu tak menepati pada kehendak semasa ah ha, jadi apa yang kita patut buat kita sebagai HQ bila nampak benda ni agresiflah ah ha, apa yang kita boleh buat banyak contohnya tukar produk lain kalau bukan produk lain kita pakai produk sama yang berasaskan kurma jadi dalam bentuk susu. Contohnya macam itulah kan. Ha, jadi dia akan memudahkan ejen buat jualan. Ha, jadi ni belief kenapa orang ada masalah attitude and commitment. Ataupun kadang-kadang orang tak believe pada kita. Kan? Ha, dia nampak kita ni macam kita pun nampak macam lembik je kan? Ha, kan? Cakap pun tak bermaya je kan? Tak nampak tak nampak kredibel. Ha, jadi itu pun mungkin punca. Jadi tambah pula ada orang lain, founder lain ni pula jenis yang agresif sikit kan. Ha, kita ni tak agresif kan. Ha, jadi ada orang lain pula agresif. Jadi dia pergi tempat orang lain dia commit. Tempat kita tak commit sebab apa? Dia tak percaya kita, dia percaya orang lain. Sebab dia nampak orang lain tu ada masa depan. So nak salahkan ke dia jadi komik orang lain sebenarnya tu ada banyak orang kata ejen uh, pergi pada leader lain. Bagi saya simple je. Kalau cari salah orang, kita tak akan jumpa solution kita cari salah diri kita apa yang saya boleh improve kan benda bisnes ni adalah per, per, permainan yang adil ha, itu je per, permainan yang adil kan jadi apa yang kita kena buat kena lah lagi hebat kan ha, jadi tu challenge untuk kita juga alright ha, jadi bu, mungkin boleh jadi pada kita ataupun mungkin boleh jadi pada kita punya commission ha, contohnya orang lain jual kami perap dia jual kami perap tapi untung orang lain banyak bagi diuntung dia sikit Ha, contohnya macam tu. So benda-benda ni, ha, ini sebenarnya masalah dipanggil root cause. Masalah akar. Okay, saya nak bagi lagi contoh eh, supaya faham. Okay, ni cerita ejen. Ni cerita ejen. Kita tolak tepi cerita ejen ni. Kita bawa cerita kehidupan supaya anda nampak. Okay. Contoh. Anak anda. Anda ada anak kan? Ada anak, lepas tu tak tahulah kenapa. Anak anda ni jenis macam ah uh, ajar pun tak paham kan lambat belajar kan uh, tu masalah kan uh, simptom uh, tapi kita tak tahu apa root cause bila kita kaji rupa-rupanya oh dia kena buli kat sekolah contoh-contoh kan uh, rupa-rupanya bila kita kaji-kaji isu dia adalah dia uh, mungkin cikgu dia tak datang kelas ke contoh kan uh, sekolah tu sekolah ada masalah ke jadi ini yang kita kena faham beza antara simptom dan root cause Ha, jadi bila ada masalah ejen lemau, lain kali jangan, kalau jumpa dengan saya jangan cakap ejen saya lemau. Ha, sebab kalau tanya ejen lemau, saya tak tahu dia boleh jadi seribu satu sebab kat belakang. Ha, dan inilah sebab-sebab dia -sebab saya cakap dengan anda yang jadi. Kenapa ejen lemau. Alright. Jelas tak setakat ni untuk coaching ni? Alright. Ah ya yeah, boleh ke buat di online? Ya yeah, boleh. Lockdown ni nak buat macam mana Tuan Yunus memang di online lah jawabnya kan. Kita buat coach FBS untuk agency diri, buat sama-sama pun okey kan? Boleh kita ajar uh, team kita buat pun boleh, tak ada masalah. Alright? Okay, jelas, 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 jelas. Okay. Alright. Okay, so kita nak pergi pada part yang seterusnya. Tadi kita dah belajar tentang one-to-one one coaching. Alright? One-to-one one coaching. Okay, now kita nak pergi pada bahagian uh, yang berikutnya aktiviti kelima yang kita boleh buat. Uh, ini adalah dipanggil sebagai satu aktiviti iaitu BOP. Uh, saya yakin ada di antara anda yang pernah dengar benda ni dan benda ni bukan satu benda yang baru. Uh, business opportunity preview. Ah uh, yang mana kita buat okey dia macam ni. Alright. Sebelum saya masuk part BOP ni, saya kena share something supaya uh, anda clear apa tu BOP okay. BOP ni mudah bahasanya lah kalau ada yang tak pernah tahu kita buat satu program untuk recruit agent jadi kita punya agent bawa prospek pergi dekat dalam kita punya training dan kita pun uh, buka lah peluang tentang macam mana nak jana pendapatan dengan bisnes kita bila bila sebut BOP ni ramai orang kata ni MLM ni bukan MLM anda buat insurans pun BOP hartanah pun BOP BOP ni adalah term yang digunakan oleh banyak tempat anda buat program franchise pun ada BOP dia alright uh, dia adalah memang mekanisme uh, teknik yang berkesan lah sebenarnya kan teknik yang berkesan uh, alright okay okay jadi kita boleh buat online offline lah alright now saya nak pergi pada uh, satu benda supaya anda faham BOP ni. Okay, bila saya mula buka topik BOP ni, saya tahu ada di antara anda yang kata, eh ini dah macam MLM ni, saya buat ejen bukan buat MLM, tak sama ni kan. And, uh, jadi kenapa nak kena ada BOP? Anda kena faham, BOP adalah tempat untuk rekrut ejen. Okay, kenapa BOP bagus? Okay, first, anda kena faham macam ni. Okay, dalam anda membina team, anda ada tiga peringkat. Pertama, ni saya ambil yang normal lah eh, normal eh, orang ada. Ada, let's say lah kita ambil empat lah eh. Kita okay, kisah empat ke tiga ke kan. Kita ada dropship, kita ada agent, kita ada stokis, kita ada master stokis. Ini empat peringkat dalam kita punya business. Alright. Okay. Kita kena faham, dalam kita punya team ni, ada skill set-skill set yang kita nak mereka kuasai. Okay. Sepatutnya, dalam peringkat dropship atau agent, fokus mereka adalah untuk menjual. Ini fokus mereka. Bahasa mudahnya kerja mereka adalah B to C. Ha, menjual. Ha, jual kat orang A ataupun kat customer. Dapat untung. Ha, inilah biasa dia buat. Okay. Tapi untuk kita growkan team kita, kita tak mungkin boleh suruh mereka ni menjual sampai mati. Sebab macam mana kita grow hari ni? Kita sendiri pun sebagai HQ ataupun sebagai leader nak grow kita rekrut team. Team kita pun kena buat benda yang sama. Sebab tu saya bila saya dengan stokis, dengan masa stokis, saya akan cakap dengan mereka orang yang mana KPI stokis dan mata stokis bukan untuk jual. Fokus stokis dan mata stokis adalah untuk bina kumpulan. Sebab inilah duit yang ada. Okay now. Pernah tak anda tengok macam mana tim, saya ambil contoh yang paling dekat lah, Mama Sub. Tim dia sampai tunjuk mock check, 2 juta sale, ada yang 10 juta sale. Kalau tengok macam biar betul dia orang ni. Dan anda rasa mereka dapat 10 juta, 2 juta ni dengan jual satu-satu ke -satu kat semua? Tak. Memang mereka main team. Begitu juga dengan anda punya team. Peringkat awal mereka memang kena jual. Tapi untuk mereka grow, mereka kena bina kumpulan. Kalau mereka tak ada skill bina kumpulan ni dan tak anda pun tak ajar mereka bina kumpulan, mereka akan jadi penjual sampai bila? Sebab apa? Kalau anda menjual, anda punya sale akan ada ceiling. Takat tu je lah. Katalah nak dapat 10 ribu. Kan? Uh, kita dah perlukan masa 8 jam. Kalau kata nak dapat 20 ribu, dah jadi 16 jam. 30 ribu, 24 jam. Tak tidur lah kan? Uh, cuba kalau dapat lagi beribu-ribu contohnya kan? Uh, tak payah tidur lah kan? 24 jam kan? Lebih 24 jam. semua so, mustahil lah. Uh, so, kita kena gunakan ada people time, ada people money. Sebab tu, mereka juga kena bina kumpulan macam kita. Uh, jadi, bila kita cerita pasal membina kumpulan ni, kita highlight pada stokis dengan master stokis lah. Okay, ini kita panggil competency kalau dalam bahasa korporat lah kan. Uh, tapi dalam bahasa rakyat marhainya skill yang mereka ni nak kena ada. Sebab tu kalau saya uh, rekrut tim, mereka jadi dropship, saya akan train mereka first peringkat awal, mereka join. Contohnya sinilah join kan. Uh, saya ambil contoh kalau mereka join ni, saya akan letakkan syarat. Okey, mereka, bukan syarat lah, saya akan letakkan target. Mereka jual 20 unit. Bila 20 unit dah boleh jual, saya akan suruh mereka upgrade jadi agent kan bila dah upgrade jadi agent saya akan letak lagi syarat dia bukan syarat lah target dia so dia jual 50 unit jual sendiri juga kan so bila dah jual 50 unit next step adalah mereka kena mula macam ni mereka akan upgrade agent jadi lepas 50 unit kita akan minta mereka untuk rekrut team uh, rekrut team lah Kan? Ha, mungkin target dia, dia ni ada buat rekrut tim dalam lima orang. Jadi bila kita faham, setiap tempat ni ada skill masing-masing, training kita akan lebih mudah. Jadi macam mana training yang kita nak buat untuk pastikan dia orang jual 20 unit. So ilmu tu je yang kita perlukan ajar pada, pada mereka. Bila mereka dah capai 20 unit, kita nak letak, kita letakkan target 50 unit. So training 50 unit nak jual apa? Ah, ha, Bila dah rekrut, bila dah, dah, jual 50 unit, training untuk rekrut pula. Jadi tak adalah kita ajar semua benda. Kita ajar ikut peringkat itu okay, bagus dia lah kalau buat training tadi dengan tangga ni. Alright. Yang bagusnya kedua, bila kita dah faham. Contohnya untuk uh, stokis ni, kita letakkan target dia untuk rekrut. Stokis ni rekrut. Okay. Apa yang saya uh, hadapi sebelum ni dan saya rasa ramai orang hadapi adalah isu dia macam ni. Akan ada dua kategori stokis dan master stokis. Kategori pertama yang tak reti rekrut. Dia ni memang reti menjual je. Rekrut tak reti. Uh, ada tak anda yang stokis macam tu? Kan? Saya yakin akan ada orang yang berhadapan dengan benda tu. Kan? Anda ada stokis. Dia memang tak pandai uh, merekrut. Dia tahu jual je. Ada. Kan? Uh, alright? Okay. Uh, okay. Okay. 20 unit ni jangan ikut saya punya benchmark eh. Tuan-tuan perempuan. Saya ambil contoh saya punya. Tapi saya nak bagitahu anda letakkanlah target. Target yang mudah untuk orang buat peringkat awal. Kan? dan target nak letak tu kita pun kena fikir kalau kita sendiri pun masa awal-awal boleh tak buat macam tu kalau kita ni super power mungkin orang yang banyak network boleh jual 50 unit pada orang sekeliling kita tambah pula kenalan kita pun semua yang berduit janganlah kita letak 50 buatlah 10 kan. paling tidak apa kita nak at least kita punya dropship ni ada quick win tahu tak quick win dia ada rasa seronok lah bila capai sesuatu kan. Bila anda letak target tinggi sangat. Dia tak capai dia kecewa. Uh, jadi itulah. Natijah dia saya letak 20 unit ni. Jadi terpulang pada anda punya produk. Alright. Okay now. Bila dah, dah 20 unit. Agent. Maka kita letakkan target seterusnya. 50 unit. Alright. Uh, jadi... Kalau ada yang tanya berapa uh, kerap nak kena uh, capai, dia tak adalah saya buat dia kena maintain 20 unit. Tak. Saya sebenarnya tujuan saya nak menguruskan training. Jadi kalau dia capai 20 unit sekali, saya terus buat training yang baru untuk mereka. Saya push mereka untuk pergi lagi cepat, pergi lagi cepat, pergi lagi cepat lah supaya mereka naik atas, naik atas, naik atas kan. Okay. Alright. Okay. Ain kata macam mana kalau bis kita ada banyak produk, perlu ke fokus satu dua produk dulu? Kalau baru nak start, saya cadangkan macam tu. Kalau dah anda ada expert, sebenarnya boleh je buat. Alright, Lukman tadi saya dah jawab. Okay. Alright. Uh, jangan kucing lama Cakap tu jangan nanti sembang boleh santai boleh. Alright. Okay. Alright. Uh, ah, yeah, Ya betul. Kira pas Azali. Ah, uh, alah kita masuk dulu. Mungkin siapa yang pernah bekerja kan. Kalau tak pernah bekerja pun tanyalah saudara mara yang bekerja kan. Orang bekerja ni kenapa orang stay? Sebab nampak hala tuju. Ha, kan? ha, jadi agent stay dengan kita lah. Alright. So, kalau anda tengok tadi, stokis dengan masa stokis anda ni akan ada dua kategori. Yang pertama, orang yang tak reti, rekrut. Yang kedua, orang yang reti, rekrut. Mungkin orang ni, dia ada pengalaman sebelum ni, dia pernah buat mati level ke. Ataupun orang ni memang pernah ada pengalaman lah kan. Dia dah biasa buat. So, orang ni tak ada masalah. Orang ni yang ada masalah. Dan anda akan dapati orang ni, dia tak perform. Tetapi orang yang nombor dua ni dia perform. Bab rekrut. Kan? Okay. Dan inilah senario kalau anda suka ataupun tidak yang berlaku dalam banyak tim-tim agent kat Malaysia ni. Uh, akan ada yang stokis pandai rekrut dia power lah pergi. Akan ada yang tak pandai maka tak power lah. Okay, jadi apa yang saya buat untuk saya membantu kedua-dua golongan ni supaya standard. Standard ni maksudnya kedua-dua ni tak perlu power sangat tapi kalau dia buat apa yang saya buat ni semua akan jadi power. Ha. Jadi saya buatlah satu program namanya BOP. Business Opportunity Preview. Jadi tugas mereka dua ni hanya jadi menteri pengangkutan saja. Akan ada orang yang jadi tukang jadi menteri penerangan. Sebab tak semua orang reti nak menerang. Kadang-kadang mereka tak reti nak rekrut, tak reti nak cakap. Ha, jadi BOP ni memudahkan supaya seluruh tim anda akan ada standard closing yang sama. Tugas mereka bawa prospek ke tempat tu. Itulah tujuan BOP. Jelas tak setakat ni? Alright. Okay. jadi BOP ni boleh jadikan sebagai salah satu aktiviti yang anda buat pada tim. Jadi waktu yang sama tim anda pun datang untuk sesi BOP ni mereka pun akan recharge. Akan lebih jelas kan. Ha. Alright, betul. BOP ni kita wujudkan satu team, BOP tu dia letak di mana? Tak faham. Alright, ke mana satu kawasan ada berapa ejen potensi dan berebut jadi stokis? Mereka kawasan sama. Okay, macam mana kalau satu kawasan ada beberapa ejen yang berpotensi dan mereka berebut stokis yang sama? Okay, sekejap eh. Saya cuba fahamkan soalan ni. Macam mana satu kawasan ada beberapa ejen? Alright, dan berebut jadi stokis? Oh, okay. Mungkin kes tu uh, ni dia lebih kepada buat banyak uh, orang kata apa, agent kan. Uh, sorry, banyak uh, buat stokis by kawasan. Jadi tak boleh nak capai lah kan. Uh, jadi saya punya trik yang mudah dia, simple je. Siapa sale tertinggi, dia lah yang layak jadi stokis. Itu je. Dan kita boleh buat 3 bulan mereka duduk sebagai stokis. Kalau mereka tak perform, akan ada orang yang lagi tinggi Aa, jadi dia akan turun tahta jadi ejen balik. Akan ada orang jadi stokis. Uh, Nur Aisyah buat macam tu. And, uh, tapi saya tak tahulah sistem sekarang ni. Tapi sistem yang saya tahu dalam uh, tahun dua tahun lepas uh, dia macam tu lah. Alright. Dia ada master stokis dia tak tetap lah. Alright. Okay. Uh, tengok pencapaian lah Wanbo Eh? Uh, macam uh, Alright. Alright. Okey. Okey, tuan Mutalib saya tak faham sesi training ke kat HQ ah ya yeah, HQ yang buat. Ya yeah, betul. Kalau nilah, okey. Atau ada tim khas menjadi BOP. Okey. BOP ni peringkat awal kita lah buat. Tapi memang sepatutnya satu tahap kita dah mula berkembang dan akan ada kita punya leader-leader yang power, mereka ni lah yang akan take over BOP tu. Tuan Syafiq, kalau produk saya dah ada di kedai-kedai, perlu ke saya tarik balik produk di kedai, kedai sekiranya saya desain untuk jual melalui sistem agent? Norita, pada pandangan saya dia tengok pada keadaan kalau jualan tu dah ada dan mantap, janganlah kacau. Tapi kalau jualan pun ada yang hidup segan masih tak mau, buatlah keputusan, belum terlambat lagi. Alright? Ha, Jana kata masa BOP pun boleh bagi reward dan komisen benar bijak Jana. Ha, waktu tu lah anda boleh raikan orang-orang yang ha, ada pencapaian Jadi prospek nak jadi ejen pun nampak Dan ejen yang diraihkan pun happy Semua happy Oh uh, Alright betul Rotate based on performance Betul Wanbo okay, Kalau kita nak namakan boom boleh tak? Boleh terpulang Tak nak namakan boom tak nak nama BOP Nak buat seminar mesra rakyat pun boleh terpulang nama tu kita ubahlah Saya cuma bagi ha, ni adalah BOP. Contohnya macam tu. Macam saya kedai yang jadi ejen sebab nak murah dan dapat untung tinggi. Macam saya kedai nak jadi ejen sebab nak murah. Okey macam Wan Bo boleh nak buat ha, pada pandangan saya untuk jadikan macam tu. Ha, ni cadangan lah eh. Ejen-ejen ha, jangan kacau Okay. Tapi kalau ada kedai-kedai yang nak ni, sebabkan uh, dia nak jadi kita punya agent ni sebab nak dapat harga murah kan, uh, nak jual. Kita boleh letak minimum order tu tinggi sikit kan. Uh, mungkin kalau orang lain jadi stokis, kena ada stok ni, dia kena ambil stok lebih sikit lah kan. Uh, right? Okay. So Azrina kata, Puan Norita boleh jual produk saya. Alright. Okay. BOP ni sebenarnya seseorang yang jadi jurucakap HQ. Ya betul, supaya standard untuk closing kan semua. Okey, dia macam ni, Tuan mutalib. Kalau tak ada BOP ni, masing-masing akan closing agent masing-masing. Cuma isunya kadang-kadang ada yang pandai closing, ada yang tak pandai. Jadi, bila kita BOP ni, kita standardkan. Supaya uh, dia akan jadi sama rata, sama rasa. Right? BOP ni better every week ke supaya seminggu tu boleh impulkan prospek? Saya punya cadangan selang-seli kan. Minggu ni buat training. Minggu depan buat BOP. Minggu lagi satu buat training. Minggu lagi depan buat BOP. Tuan boleh ke nak dapatkan template polisi untuk level dropship, stakis agent. Alright. Untuk Tuan Azmin polisi. Polisi apa ya, tuan? Nanti mungkin boleh terangkan lebih detail sikit. Alright. Okay. Nanti Tuan jawab. Dan sementara tu saya nak anda jelas lah. Ini dari segi part saya pergi di bahagian ini. Alright. Di bahagian uh, business opportunity preview. Alright. Okay, sekejap eh. Ah, syarat-syarat tu setiap level. Oh, itu agreement. Alright, untuk agreement ni, uh, alright, untuk agreement ni, Okey dia uh, boleh je tak ada masalah. Cuma macam ni, secara jujur lah saya bagi tahu. Even walaupun saya buat, kadang-kadang dia syarat tu bukan bergantung pada saya nanya. Dia bergantung sebab apa yang syarat tuan letakkan pada tuan punya bisnes. Uh, tu syarat yang terbaik lah. And, uh, untuk orang kata apa kita tahu. Okay, ni adalah dia punya syarat-syarat dia. And, tapi bolehlah dapatkan gambaran. Kalau ada template tu kita dapat gambaran lah macam mana. Tu tak ada masalah nanti saya bincang lah dengan pihak Makfama macam mana. Alright. Okay now. Uh, Jannah kata kedai buat consignment okay ke tidak? Consignment ni dah bukan agent. Uh, sepatutnya topik kita ni agent tapi saya jawab simple lah consignment terpulang bagi saya okey je nak buat cuma consignment ni saya tak suka sebab dia cash flow tercekik sebab kita dapat duit kemudian uh, dia bukan dapat duit sekarang kan tapi ada orang dari strategi masing-masing ya -masing. yeah, betul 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 Tuan Mutalik BOP ni adalah sesi untuk mengagentkan prospek uh, dia punya perkataan tu term baru tu mengagentkan betul membantu stokis lah plus agent kan uh, alright produk saya dah okey produk okey tan kata produk saya dah masuk pasar raya sesuai ke jual melalui sistem ejen uh, alright, tak ada masalah Tan Kalau kata produk you dah masuk dekat pasar raya Nak jual menggunakan ejen pun tak ada masalah Cuma uh, kena declare awal-awal dengan pasar raya Jangan buang harga lah Dan ejen pun jual harga, jual harga yang sama kan? Uh, jadi dia akan jadi fair competition lah Kalau tak Tan nanti akan diisu Contoh eh sebab ni saya bagi tu selalu jadi macam ni. Kadang-kadang bila kita tak bagi clear guideline ni, supermarket ni dia buat promosi. Jadi harga kita jadi murah. Bila harga jadi murah, ejen akan marah lah sebab harga dia macam ni. Harga pasar raya lagi rendah. Orang akan beli kat pasar raya, orang tak beli kat dia. Uh, alright? Okay. Uh, macam farm fresh. Betul kata Suzana. Tu contoh yang bagus. Uh, farm fresh menggunakan ejen. Uh, dipanggil home dealer program uh, dalam farm fresh. Alright? Okay now, kita nak pergi pada bahagian yang keenam, ni reward. Ha, reward. Reward ni menarik. Okay, berapa ramai yang nak belajar reward? Say hi. Ah, Boleh komen tak? Kan? Di waktu-waktu senja ni risau juga terompah, Takut syahid di tengah-tengah jalan ni. Kan? Topik yang ramai orang nantikan akhirnya dah tiba. Ramai sangat nak belajar buat reward ni kan? Macam mana saya nak buat reward ni kan? Ha. Betul tak? Dan banyak orang ingat reward ni satu-satunya motivasi agent. Ha. Tapi bukan satu-satunya ada banyak cara lagi. Okey, kita nak pergi pada reward pada uh, pada uh, sesi ni. Okey. So reward ni tuan, -tuan puan, okey. Saya bagi tahu apakah rahsia kejayaan reward. Ha, apakah rahsia kejayaan reward. Okey now. Sebelum kita pergi pada reward, saya nak bagi tahu pada tuan-tuan puan, -puan. alright. Motivasinya ada dua. Ha, kan? Pertama adalah motivasi luaran. Yang kedua adalah motivasi dalaman. Part motivasi ni saya akan share pada akhir sekali. Ada tujuh peringkat motivasi. Ada ha, tujuh peringkat. Ha, tetapi, dalam reward ni, dia dikira motivasi luaran. Dia bukan motivasi dalaman. Motivasi dalaman ni motivasi daripada dalam dirilah. Saya memang nak berjaya. Contohnya lah kan. Okay. Kita bagi reward. Orang buat sale sebab nak dapat reward. Ha, tu dipanggil motivasi luaran. Motivasi dalaman ni, saya memang buat bisnes ni sebab saya nak berjaya. Bukan kerana reward yang cik bagi, bukan kerana apa yang cik bagi. Memang cik dah bagi komisen yang baik, saya memang buat sebab saya nak berjaya. Itu dipanggil motivasi dalaman. Okey. Kedua-duanya penting. Dan ada kelebihan dan kekurangan lah. Kalau motivasi luaran ni, dia mudah untuk kita buat kan? mudah uh, untuk kita buat. Alright? Tetapi kekurangan dia adalah dia ibarat kita kena bagi sesuatu baru orang buat. Uh, dia tak buat kerana dia memang nak. Itu uh, kekurangan dia. Sebab tu kalau anda tengok orang yang biasa buat-buat reward ni, okey lah. Tapi benda ni dia tak akan jadi uh, never ending punya benda. Kan? Akan sentiasa kena bagi, kena suap, kena suap. Barulah nak berjalan. Ibarat nak kena rasuah baru buat sale. saya tak suka macam tu lah. Tapi tak bererti saya tak cakap reward, tak penting. Saya bagi. Tetapi saya juga membangunkan motivasi dalaman. Motivasi dalaman ni, masalah dia, dia lambat nak buat. Ha, tapi bila dia buat, dia akan lebih konsisten dalam menghasilkan jualan. Alright? Uh, so, bak motivasi ni saya cerita nanti. Eh. Dekat bahagian akhir, ada tujuh motivasi. Ni saya cerita aktiviti baru. Alright? So, kita nak pergi pada uh, bahagian reward. Eh. So, membina kempen reward campaign uh, reward. Okay. Ada tiga formula penting ha, ah, dalam anda membina campaign reward yang padu. Alright. Apakah tiga komponen dia? Dipanggil RRP. ha. Ah. R, R, P. R yang pertama adalah reward tu sendiri. Apa reward yang nak bagi? Ah dan macam saya bagi tahu kuncinya adalah tanya ejen anda sebab ada ejen yang memang on kalau anda bagi gadget ada ejen yang okey kalau anda bagi mas ada ejen yang okey kalau anda bagi pelancungan so anda kena tahu apa yang ejen anda nak dan dia berbalik-balik pada siapa ejen anda alright okey cuma bila kita dah dapat nanti kita punya uh, apa tu reward apa yang nak bagi bila kita dah buat survey kat team kita kita tanya okey inilah reward yang dia nak bagi okey let's say kita dah tahu kan okey next step adalah kita kena faham dari segi sudut reward ni okey benda versus pengalaman Apa juga barang yang anda bagi, tak kira lah nanti anda dah dapat keputusan nak bagi motor ataupun nak bagi, nak bagi tak adalah sampai tinggi-tinggi kadang-kadang emas satu gram pun dah hadiah juga kan. Ha, jadi tak kisah. Apa pun itu dipanggil sebagai uh, reward dan benda tu adalah benda. Tapi anda kena ingat benda ni. Orang tak ingat benda, orang ingat pengal pengalaman tu sendiri. So maksudnya macam ni. Katakanlah anda dah decide nak bagi emas dan ejen capai target. Okey tak? Bagus. Tetapi bukan isu emas tu yang anda kena kisahkan. Tetapi cara macam mana anda bagi emas. Okay. Ada orang dia bagi emas. Oh benar, dapat dia. Kita pun masuk dalam envelope, post laju. Pop, kan. Tak berani, tak, beri, tak lah nak bagi pakai post kan. Tapi kita ambil, anda post. Dapat tak reward? Dapat lah. Tapi dapat satu benda, dapat benda. Tapi sepatutnya apa anda buat? Waktu time, contohnya ada program anda buat BOP, training, live. Anda buat di akhir itu majlis penganugerahan. Dia akan memberi impak yang lagi bagus. Sebab pertama dia dapat benda. Kedua, dia dapat pengalaman. Dia ingat momen dia. Oi, aku baru join itu ejen, baru 2 minggu join dapat 20 founder bagi emas 1 gram. Punya berbunga hati dia kan. Oh, kan? Ha, tapi tak adalah kita tak naklah dia jadi action tapi dia macam tu, dia memang kena kena macam tu. Saya just tak nak bagi tahu pada anda pengalaman. Sebab tu kadang-kadang ada ejen kalau contoh anda nampak ejen tu capai target ni kita cerita kalau tak lockdown lah kan daripada anda terus apa uh, apa tu bagi hadiah contohnya nak bagi jam main janji post tentu arah lah anda buat majlis makan-makan bersama dengan founder elokit eh, lah bajet tu sikit lunch ke kat mana-mana hotel kan ha, lepas tu ambil gambar kan jadi ejen ni akan rasa lebih dihargai ha, dia akan ingat pengalaman tu dia lupa dah emas ni yang anda bagi Dah 2-3 tahun ni tak ingat dah. Tapi dia ingat, oh, ingat lagi lah itu ada Tuan kamar belanja bawa makan dekat dekat hotel ABC ni. Orang ingat. Orang ingat. Ah ha, itu yang saya nak bagi tuan dah lah bila bercerita tentang reward. Jelas eh setakat ni? Reward? Okay. Jelas eh reward eh? Ha, uh, alright. Okay. Okay. R yang kedua adalah re... Sekejap ya. Sekejap. Okay. R yang kedua. Okay. Tadi R yang pertama adalah reward. Okay, benda yang kita kena tentukan selepas daripada kita dah tahu reward adalah dipanggil re requirement. Alright, requirement. Requirement ni syarat lah. Syarat untuk dapatkan reward. Okay, ha, syarat untuk dapatkan reward. Okay, dan syarat untuk dapatkan reward ni selalunya memang jualan lah kan. Ha, ni dia sangat straightforward lah. Ha, ni dipanggil requirement. Okay, sorry eh saya tulis dalam bahasa Inggeris. Sebab dia abjad dia senang nak sebut RRP kan kalau bahasa Melayu ni saya tak terkeluar lagi lah nak nak mengakronim dengan dia kan okey requirement requirement ni syarat okey jadi bila kita letak syarat okey ni saya bagi tahu sakit. apa syarat nak letak okey syarat ni okey kalau anda ada reward untuk anda buat ejen reward anda nak buat untuk stokis reward anda nak buat untuk masa stokis tak kisah tapi let's say anda nak buat reward ni untuk ejen okey pastikan anda kena ada data dulu berapa jualan kalau dropship lah atau kalau kisah anda agent restock agent sebulan let's say anda buat ni buy bulan lah punya reward okay? kalau buy quarter anda kena buka buy quarter berapa pun rata orang restock dalam ringgit contohnya dia bayar dia restock 2 kali enam ribu contoh eh stokis kan Uh, sebulan. Ah uh, tu adalah purata lah. Uh, kena ada data. So bila dah ada data tu, okey bila dah ada data tu, apa yang kita kena buat adalah kita upkan sikit target. Ah uh, contohnya kita tengok oh banyak kita punya ejen ni dapat buat sale 6000 kan? Ah uh, dapat buat sale 6000. Ah uh, so dapat sale 6000, okey cuba tuan-tuan buat buat okey 6000 Okay, ni sebenarnya tak ada satu panduan yang jelas sebenarnya. Okay, saya buat contoh eh. Kalau katalah RM6,000 ni. RM6,000 ni purata eh. Jangan letak yang paling tinggi tau. Tak Paling tinggi ni memang akan ada agent yang power boleh buat paling tinggi. Tapi kita ambil purata lah orang boleh buat. So, saya akan darab dengan 1.25. Berapa? RM7,000. Setengah. Betul tak? Haa. Inilah target. Dapat tujuh ribu dapatlah hadiah. Faham? Sebab kalau anda bagi, reward tu kalau orang dapat enam uh, ribu, dah dapat reward, benda tu dah biasa diorang buat. Tak ada cabaran. Anda letaklah target tinggi sikit. Uh, kan? Uh, so, kalau anda tanya dengan saya, nak darab berapa, saya darab 1.25 atau anda boleh buat 1.5. Ah, uh. Kenapa 1.25 dengan 1.5? Kenapa tak buat 2? Kalau 2, 2 kali ganda 6 jadi 12,000. Panjang sangat dia punya lompat tu. Letaklah at least contohnya 7,500 ni kalau 20, 25% kenaikan, kalau 50% kenaikan dalam 9,000. Ah, ha, so tak ada masalah seorang akan reach -kan sikit. Jelas eh? Untuk bahagian requirement ni. 1.25 tu Amirul adalah kita nak markup 25% daripada purata restock. Kalau case agent lah dia restock kan. Kalau dropship dia biasanya kalau contoh buat jualan seribu, kita darab dengan 1.25 maka seribu dua lima puluh. So dia adalah, jadi anda bayangkan kalau ada 20 orang agent yang memang biasa restock seribu, kan? Jadi kalau dengan kita letak 250 ni dia akan jadi berapa? Dia akan jadi tambahan 250 lagi sale. Naik tak kita punya sale? Naiklah. lah. Ha, tapi anda kalau anda tak tak tak, tak, tak biasa, buat yang ni dulu. Dah biasa kan? anda tambah lagi mungkin anda buat darab 1.5 ke, bagilah tinggi sikit. Kan? Uh, jadi ejen anda akan push the limit untuk ala sikit lagi je. Daripada buat 1000, baik buat 1.2 sebab 1000 dah buat bulan lepas. Kali ni mesti boleh buat juga 1000. Tapi tak nak 1000, nak lebih sebab apa ada reward. Nampak eh? Okey, ada tak soalan yang tak faham tentang bab uh, reward ni? Alright. Uh, apa ni Syamina? Saya tak faham. RM75 ke RM7,500? RM7,500. Satu 6000 darab 1.25 dia akan jadi 7500. Kalau margin produk kita kecil tolak pada agent so kita okay, dapat untung rm setiap produk untung kotak tolak rm Alright, dia benda ni berbalik-balik pada basic Adlina. Okey, katakanlah tadi kan kita dah letak. Kini okay. dalam case saya ni lah kan. Okey, kita dah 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 tahu purata jualan agent and uh, purata restock agent adalah 6000. Okey. Uh, tapi ni restock ni dia beli dengan kita. Okey. Uh, dia beli dengan kita. Dan uh, uh, kita kena tengoklah berapa unit yang terjual dengan ni katakanlah eh contoh 100 unit. Okey 100 unit tu kita cerita 100 ringgit lah RM. Benda ni matematik. Okey matematik. Alright. So katakanlah uh, contohlah kita ambil lah 100 unit kan. Okey dia macam tak logik lah pula kan. So kita ambil 600 unit lah eh. Dalam kes ni. Uh, 600 unit. Okey. So 600 unit ada jadi 60000 pula. Alright, macam nilah, macam ni macam ni. Okey, saya nak fahamkan satu benda. Anda kena tahu berapa unit yang ada. Katakanlah kat sini 100 unit, Okay. Kan tadi kita dah ada pengiraan. Ingat tak saya ajar semalam? 5% reward. So kalau katalah produk anda harga RM, jualan dia RM100 darab dengan 5%. Alright? Maka dia akan jadi berapa? RM5, kan? Ah. Ha. Jadi, kalau kata contoh 100 unit ni satu unit RM5. Kalau uh, darat dengan RM5. Maka akan jadi RM500. So sekarang ni apa hadiah yang anda boleh bagi dengan RM500. Jelas tak? Hadiah dia. So dia yang bayar reward tu. Kita tak ada bayar apa-apa pun. Alright. Uh, ya yeah, betul, betul, betul. Uh, alright saya sama dan tim saya pun 6 bulan orang buat je setiap orang yang sama je buat tiap bulan. Okay, Mayra yang orang sama ni tetap kena rekrut baru lah kan. Ha, tapi bila kita dah tahu orang yang sama ni kita nak dia pergi lebih. So kita buat reward lah tu tujuan dia. Ha, kalau orang yang sama je buat reward tak ada masalah bagi je kan. Ha, dan kita naik kalau dia ke stokis kalau dia perlu naik stokis. Okay. Uh, jadi sebenarnya Bila orang yang sama je Maksudnya kita tak jalankan Campaign recruit agent Yang agresif lah. Kita hanya mengharapkan Team yang ada kan uh, Dan sebenarnya Kena buatlah Recruit Sebab saya dah cerita tadi kan Tentang recruit Pencapaian Waidin Kan saya beritahu tadi Dia capai 7000 setengah Kita bagi reward Okay Of course lah Pencapaian dalam Peningkatan lah kan uh, Kalau sama je uh, Boleh Tapi macam no point lah Bagi reward Kita bagi reward Nak busil saya stokis, harga memang HQ dah bagi. Jadi saya kena tolak dia keuntungan kita lagi tuan. Alright, Adlina. Barulah saya faham situasinya. Okay. Right. Okay. Ini saya cerita ni semua ni untuk reward. Sebab saya difahamkan yang anda hadir ni majoriti uh, adalah uh, founder lah. Dan, dah ada kontrol. Tapi kalau lah contoh anda ni stokis kan. Jual produk orang. Saya punya konsep mudah. Okay. Uh, saya padam eh yang nombor-nombor ni. Uh, saya padam dulu nombor-nombor ni sebab saya takut uh, keliru alright alright okay kalau anda yang ni dekat bahagian reward lah kan yang leader lah anda leader kan anda leader okay macam mana anda nak bagi reward cara saya mudah pertama sekali saya akan tengok kalau lah let's say saya ada bawah saya agent dia buat contohlah uh, RM RM tujuh ribu lima ratus ringgit okay dia buat restock dengan saya lah saya leader kan dia restock dengan saya tujuh ribu setengah saya mesti boleh kira berapa keuntungan saya betul tak kat sini keuntungan saya berapa katakanlah contoh eh keuntungan saya adalah RM 1500 lima ratus contoh eh contoh, contoh. Okay. berapa dan cara macam mana saya nak kira reward saya akan ambil simple 10% daripada ribu setengah satu ribu ringgit lah itulah reward saya alright So saya bagi reward saya Cara dia macam tu Berapa untung yang saya dapat Saya buat 10% Okay ya eh Adelina? Clear eh? Alright Boleh komen tak dekat ruangan chat? Okay Kalau Alright Alright Faham-faham Alright Okey. Saya nak pergi pada part yang seterusnya. Alright. Ada yang kata kalau margin kecil macam mana nak bagi reward? Tuan boleh ke kita kumpulkan sikit bulan lepas tu cukup mam baru kita bagi reward. Uh, setiap bulan. Okey, kalau margin kecil, uh, macam saya bagi tahu, kita kena tengok. Selalunya margin kecil ni produk murah. Bila produk murah selalunya memang dia murah tetapi dia volume tau. Kena ingat benda tu. So tak boleh nak compare macam contohnya orang A dia jual produk harga RM1. Dia dapat 50 unit. Tapi kena ingat harga produk RM1. Kita yang jual produk murah ni kita punya volume selalunya tinggi. Sebab murah kan. jadi volume kita tinggi. Kita kena tengok macam tu lah satu. Yang kedua benda ni sebenarnya dia dah jadi isu yang pertama lah pricing structure kan macam saya bagi tahu kalau tak okey pricing structure tu dah naikkanlah harga sebab tu saya cakap reward saya tak nak rendah sangat kalau bawah RM1.5 tu sampai kecil macam tu dia sakit sikit lah kan jadi kita naikkan harga lah melalui strategi yang saya share semalam Okay, Tuan Azmin clear eh jelas eh alright Okay, kita nak pergi pada part yang terakhir untuk reward ni Okay? Okay? Reward dah ada Requirement dah ada Last sekali adalah Promotion Promote Kadang-kadang ramai orang Dia tak promote ha, Itulah kan Reward Dia tak promote reward dia ha, Cukuplah kan Bagi tahu sekali ada reward tu je ha, Tak ada pun beria Nak mempromosikan reward ha, Jadi Bila kita cerita pasal promosi, uh, promosi untuk reward ni Alright Kita kena tahu uh, Apakah channel yang kita gunakan untuk team kita seluruhnya tahu tentang reward ni yang kita tengah adakan kempen ni satu ha. yang kedua adalah kita kena tahu dipanggil proses untuk promosi tu ha. jadi kalau kata channel channel banyak tak satu kita guna apa WhatsApp group kan kita hebahkan tentang kita buat reward kita boleh buat DFB group setiap kali live time tu waktu sebulan tu uh, memang kita akan setiap kali hujung cerita akan ada reward so kalau kita cerita depan atas belakang kiri kanan takkanlah orang tak tahu yang kita ni ada reward betul tak ada isu dia kadang-kadang kita buat reward tapi kita tak mempromosikan dengan get reward kita tu yang menyebabkan ada orang tak tam, tak nampak tu reward alright uh, okay FB group. Lepas tu anda boleh guna SMS. Anda boleh guna dekat FB page anda tu. Kan? Buat live ke. IG page. Jadi senaraikan apa aset-aset yang anda ada. Dan anda letakkan apa juga info reward anda dekat semua tempat. Ha, tu adalah channel. Tempat nak letak promosi tu kat mana. Kan? SMS ke, blast email ke kan? Alright? Okay now. Bila kita dah tahu channel apa, kita nak belas tentang promosi yang kita adakan ataupun reward yang kita adakan. Okay. Kita kena ada step dia juga. Ha, so, saya cerita secara ringkas lah step dia kan. Okay. Ha. Fasa yang pertama dalam mempromosi reward dipanggil pre-pre-launch. Selalunya bahagian pre-pre-launch ni kita nak survey nak tanya korang nak reward apa tu je kan. Ha, itu pun dah sebenarnya dikira sebagai proses awal. Proses yang kedua adalah pre-launch ataupun nama lain pada proses ni adalah seeding. Belum buka lagi. Reward tu bermula satu hari bulan Jun tapi belum buka lagi. Bulan Mei tu dah mula war-warkan. Soon, cuba korang teka apa benda dalam bag ni. Haa, jeng-jeng-jeng. Inilah yang akan dapat reward pada Uh, uh, pada bulan Jun ni Stay tune Tunggu pada 1 Jun Nanti Saya akan share Apakah reward Dan cabaran Untuk bulan Jun ni ha, Kan Okay Seeding Dah seeding kita pun Bas Bas ni apa 3 hari lagi 2 hari lagi 1 hari lagi Dah ready ke nak dengar Kita punya reward ni kan Haa Dan last kali adalah Kita launch Kita lancarkan Kita punya program reward. Contohnya kita buat sebulan. Satu hari bulan hingga tiga puluh hari bulan. Uh, jadi setiap hari tiga puluh tu uh, kita bakar lagi. Alhamdulillah tanya ada ada orang dapat dah reward pertama. Siapa lagi nak menang OPPO. opo OPPO mainan. Alright untuk belas SMS. Okay saya boleh bagi cadangan Iza. Boleh try tengok SMS niaga. Ha, uh, SMS niaga saya guna dan bagi saya dia sangat bagus lah. Eh? Okay sebab SMS ni kena hati-hati juga pilih provider kadang-kadang ada provider tu kita masukkan nama apa semua database kita sekali-sekali bila hantar kredit makan tapi SMS tak hantar kita ingat orang tak dapat kita ingat apa tu orang tak buka sedangkan mesej tu tak dihantar uh, tak stable lah server dia tu panjang cerita lah jadi better go pada ni lah okay now saya nak tunjuk contoh lah eh dia kena disulami di, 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 dengan contoh okay saya ada one of saya punya student uh, Dia buat uh, produk kecantikan lah Alright So Anda boleh follow dia juga Dan tengok macam mana dia buat Okay uh, Saya cadangkan anda pergi dekat sini Kejap eh uh, Saya pun tak ingat lah ya Allah Kejap, Nama Saya ingat nama dia Tapi saya tak ingat dia punya Facebook Milih air cantik Ah, uh, uh, ni Puan Laili Haa uh, Puan Laili kita ni Haa uh, Ni adalah kita punya Ni lah uh, Student kita Basically Yang buat Air cantik Pakai WhatsApp broadcast Boleh Waidin Buat Boleh guna Kita guna Kan uh, Mana cara kita boleh guna Kita guna Alright Okay So Okay Saya nak anda pergi kat sini Anda Search profile kan dan dia ada satu kempen dulu dia buat reward. Uh, reward. Uh, tengok macam mana dia dia highlight kan. Uh, nak bagi back ni dekat start dekat team. Uh, tapi tadi Oppo sembang-sembang ah -sembang, uh, uh, lepas tu dia pun duk siding-siding kan. Oh, Mas pula kan. Ah uh, uh, right. Ah uh, jadi macam mana dia menghebah-hebahkan lah. Sebenarnya anda kena menghebah-hebahkan je apa yang anda dah buat. Ha, kan? Ha, ni dia buat lah contoh. Dia siap buat live lagi. Buka tengok ni mas kita semua kan. kan? Ha. ni mas kita siap tunjuk lagi. Kan? Saya so, ada sekali tu dia pergi tunjuk dia punya. berapa ha, banyak Oppo punya ni. Asyik tunjuk tu, je kan. Ha, ni lah namanya CD Jadi bila orang nampak, orang nampak dia macam digembar-gemburkan lah kan. Ha, ni kadang-kadang kita buat tapi sejak je orang tak tahu ni kita buat. Kan. Okay, dia satu video tu saya tak ingat mana entah video dia guna kan. Ah ha, dia buat video untuk OPPO ni kan. Alright. Saya juga SMS system provider yang berminat boleh tag saya. Okay Steven. Okay bagus, bagus. Boleh select shortcode dan JSM sebagai WhatsApp. Wow menarik tu. Steven, benda-benda bagus ni kena share. Mungkin boleh Steven boleh bagi, saya pun berminat nak tahu. Kan? Uh, right. Uh, ada detail at website ke apa ke kan? Right. Orang baru tahu reward. Oh baru tahu reward. Saya nak tanya macam mana sekiranya saya nak bagi reward sekiranya kita jual package pada pelanggan. Contohnya package A berharga RM10. Package B harga RM20. Package C harga rm 800 So setiap package ni jadi uh, Setiap package jadi harga tolak belainan So macam mana nak buat kiraan rewards Okay ni saya faham dia dah dalam keadaan yang Banyak case produk Benda ni boleh dibuat uh, Bila kita buat contohnya RM150 package Kan ada tiga variasi produk contoh Kalau package C ni ada lima jenis produk So setiap produk tu kan kita dah boleh tahu Berapa dia punya margin reward Ha, uh, so kita tahulah untuk bundle A ni margin reward dia banyak ni apa ha, benda tu dia kena kira lah detail. Boleh buat benda tu macam saya ajar, simple je. Sama je. Kan? Ha, contohnya kita dah ada tiga produk. Kita dah kira lah. So 5% daripada setiap produk ni, ha, yang ini ada margin dalam RM5, ini RM10, ini RM5. Ha, campurkan lah. Ha, jadi untuk bundle A, margin reward dia banyak ni. Ha, macam tu lah. Okay? Clear eh? Azrianti. Alright. Tuan tunjukkan balik kat mana nak tengok sebelum buat seeding tadi. Tunjuk balik kat mana nak tengok Sebelum buat siding tadi. Okey, saya rasa yang tadi ni kan. Okey, dekat bahagian hmm. Alright. Okey, Tuan Mutalib nampak eh? Ah, uh, okey, faham eh. Okey, tuan patut ke reward untuk customer untuk tarik pelanggan. Ah, uh, okey, patut ke buat reward untuk customer untuk tarik pelanggan? Tuan patut ke buat reward untuk kamu tak panggil apa cara okey okay, dia macam ni reward yang saya cerita ni adalah untuk ejen bukan untuk pelanggan tetapi pelanggan dia boleh juga dibuat reward okey tapi kita kena faham kenapa kita buat reward untuk pelanggan okey kita buat reward untuk ejen tujuannya okey ni saya turun bawah sikit eh reward ada dua ejen pelanggan kalau untuk ejen kita nak naikkan jualan mereka. Kalau untuk pelanggan, okay, dia ada dua. Sebab orang buat buat Pertama, naikkan jualan. Contoh eh. Dia beli biskut ni satu. Okay. Contohlah biskut. Apa-apalah. Eh, biskut satu. Beli tiga berpeluang untuk masuk kontes. Ha. So orang akan berduyun-duyun tak untuk beli tiga. Dia boleh beli satu. Ha, so tu ni menaikkan jualan. Tapi ada orang buat apa reward ni, dia bukan untuk naikkan jualan. Tapi untuk database. Ha, ni terutamanya yang meniaga kedai ke apa ke kan. Daripada lah orang beli kedai tu dengan kangkung balik, cakap kak, alang-alang kak beli ni kan. kak isi nama email nombor telefon kak masuk dalam balang ni. Kita buat kontes kak, nanti akak bertuah kita akan cabut akak dapat hadiah. Dapat tak database? So kenapa database? Ah, ha, tu dah jadi cerita ilmu sales dan marketing lah. Saya tak nak ajar nanti dia pergi lebih dalam kan. Alright. Saya nak fokus saja tuan, tuan Saya takut dia ter, ter terlajak. Boleh eh. Alright. Tapi itulah saya bagi cadangan kepada tuan puan. Alright. Clear? Eh? Dari segi part di what? Okay. Amir Syakir. Seeding tu fasa uh, royalty royal ticket pun boleh juga buat. Tu bagus. Salah satu cara ya. Alright. FB nak klik mana untuk tengok seeding alright tu tadi Tuan Mutalib dah saya buat royalty card Kat FB nak klik mana nak tengok seeding oh okay. maksud Tuan Mutalib yang tu saya tak adalah klik mana saya cuma tunjukkan student saya buat jadi boleh lah tengok dia punya ni dan ambil lah inspirasi ha, kan ha, ni apa tu pergi dekat ni lah nama dia uh, Laili Aicantik ha, ni student saya ni Laili Aicantik Uh, ha, ni saya bagi dekat telegram. Ni dekat dalam chat. Alright. Okay. Ibu kata saya buat 5 botol sambal free postage. Okay. Boleh juga buat. Okay. Kalau saya nak pelanggan saya bagi harga promosi saja bukan reward. Okay. Promosi lain dia bukan reward eh. Promosi lain. Promosi-promosi lah. Alright. Okay. Fasa promosi reward. Okay. Seeding tu fasa promosi. Ya betul. Seeding tu adalah. Semua ni. Yang saya tunjuk tadi tu. Adalah. Promosi. Yang saya tunjuk tadi dekat. Uh, tab tadi. Kat tab saya tadi. Kat saya conteng tadi tu. Itu semua promosi. Cuma ada beberapa fasa lah. Alright. Ada beberapa fasa. Uh, ada lima fasa. Fasa pre-launch. -pre pre-launch. pas Launch. Dengan last sekali adalah post launch. Post launch ni lebih kepada wah tahniah kepada June achiever yang berjaya dapat reward A B C D E F G. Alright? So macam mana jika company buat harga promo untuk customer, so macam mana nak tolak harga pada ejen? Hmm, faham tak maksud saya? Okay, ini dah cerita lain dah, dia bukan bak reward, ini cerita pasal customer, saya rasa saya dah jawab banyak kali lah, dua kali saya dah jawab lah And uh, customer, sebenarnya agent kita menjual, HQ menjual, kan, uh, lepas tu team pun menjual kan uh, Lepas tu, uh, buat harga promo, macam mana nak tolak pada agent, nak tolak pada agent Okay, jika company buat harga promo untuk customer, macam mana kita nak tolak pada agent, tolak lah dia sebenarnya benda ni macam saya cakap dengan Ain kemalam, dia isu dia sama je. Uh, bila kita menjual, ejen menjual kan. Kita buang harga, kebuangan buang harga, kita buat promo. So, ejen akan terjejas. Kenapa terjejas? Sebab kita tak letakkan tu. Semalam saya dah share, nanti dapat rakaman tengok balik Ain. Saya tak nak repeat lah soalan tu. Dah dua kali jawab lah. Alright. So, tiap-tiap bulan reward ejen, tapi tiap bulan dapat reward orang sama. Macam mana nak bakar yang lain lagi? Alright. Tiap-tiap bulan reward ejen, tapi bil, bil, tapi tiap-tiap bulan ejen yang sama dapat reward. Okay, faham. Okay, jadi uh, kena tengok pada konteks dan keadaan, boleh jadi reward tu kita letak ni reward tinggi. Uh, ni golongan-golongan yang dah biasa capai. Okay, cuba kita kena pasti, uh, daripada golongan-golongan yang tak capai ni, berapa purata jualan diorang orang? Kalau diorang orang ni purata jualan ni, dia daily adalah 5 unit, yang ini adalah dah biasa jual 10 unit. So, kalau letak 15, biasa dah capai. Yang 5 unit ni kita letakkan target yang rendah sikit. Supaya mereka ni nampaklah harapan nak dapat tu kan. Ha, jadi daripada situ ialah kita tarik mereka naik atas, naik atas dan naik atas. Okay. So saya nak pergi pada kita punya uh, sambungan tadi. Kita terhenti di bahagian uh, tujuh aktiviti. Uh, dan ni adalah aktiviti keenam reward. Ah, ha, tadi saya dah cerita pasal reward kan. Okay. So ada orang buat suku bulan, ada orang buat bulanan terpulang lah. Eh? Tak ada isu sangat bagi saya. Okay dan yang terakhir ni saya tak ambil masa yang panjang dia sangat ringkas iaitu aktiviti annual group event lah kalau kita ada contohnya majlis apa-apa penganugerahan kalau ejen kita capai jadi kita buat pengiktirafan macam ni kan sebab apa sebab ejen nak diraikan so bila majlis anugerah ni kadang-kadang boleh jadi majlis makan-makan ada ha, orang dia buat, okey siapa capai result ni bawa pergi Pulau Redang. Ha, tadi Diet Licious ni klien saya juga dia buat bawa pergi Pulau Redang. Ha, ataupun kadang-kadang kita boleh buat get together program, family day. Kan? Ha, dia walaupun anda nampak tak penting tapi benda ni dia membina bond anda dengan anak ataupun ataupun keluarga tim anda lah. Ha, dia akan dapat beli hati dan jiwa dia lagi. Alright? So annual event ni sangat simple. Tujuannya adalah untuk penghargaan. Alright? Okey tuan puan, so far jelas tak? Untuk bahagian ni. Ha, bahagian aktiviti. Activity. aktiviti. Ha, Alright, aktiviti. Apa nak buat dengan ejen ni? Alright. Okay, so kita ada masa lagi baki berapa ni. Jadi saya just nak share. Okay. Kita, saya rasa kita pun hampir di penghujung lah. Tak ada hampir dalam sejam lagi kan. Okay now, tuan-tuan apa yang saya share daripada awal sampai sekarang ni adalah benda-benda yang saya boleh katakan wajiblah anda buat untuk anda menghasilkan team agent yang aktif. Uh, tadi ingat kalau ingat awal-awal saya share, kita nak ada agent yang aktif. Tapi sebelum agent yang aktif kena ada, kita kena buat training dan coaching. Nak training dan coaching, kita kena recruit agent. Nak recruit agent, kena ada prasarana dulu kita sediakan. So, semua ni saya dah cover. Alright? Semua saya dah cover. Cuma, cuma, apa yang saya nak cakap lepas ni, dia adalah tambahan. Bila kata tambahan, dia tak wajib. Tetapi kalau anda buat, dia lebih baik. Boleh-boleh? Ha, jadi, kenapa saya nak bawa uh, benda ni pada anda? Sebab saya tahu dia dah dekat-dekat senja ni. Anda dah banyak sangat belajar kan? Takut macam tak boleh nak ni kan? Jadi, bila saya share ni, uh, anda... Regang-regangkan otak. Regang-regangkan badan. ah Relax. Supaya saya boleh masukkan input yang baru. Dan input ni dia lebih ringan. Dan dia tak adalah macam anda nak kena fokus sangat. Jadi, uh, bagus tu anda buat. Uh, bagus tu anda buat. Alright? Okay. Ada yang kata, kau otak tepu dulu. Okay. Wanbo kata kan. Alright. So... Uh, memandangkan uh, kita ada uh, masa yang ada ni sebab saya tengok ada yang uh, sampai dah ni boleh tak kita take break kejap kita take break saya bagi anda dalam uh, 5 minit boleh eh boleh eh kita bagi anda okey saya bagi anda dalam 5 minit okey uh, 10 minit lah saya bagi anda so, 3 4 5 3 5 5 anda masuk balik boleh eh 3 5 5 So kita ada sikit lagi dua benda yang terakhir ni saya nak share dengan anda yang uh, bagus untuk anda apply pada team anda lah kan. Alright. So uh, okay kita masuk balik uh, 355. Alright. Itu saja daripada saya. Serangan ku tangkis Harapankan masa depan ku Walau berpeluh darah berbanding tangis Yang lemah akan kuat berdampil rupa Posisi belakang ke depan berubah Tidak mudah berantem saya teramat susah Selamat dekat membaca harapan takkan musnah Gagal coba lagi, jatuh bangkit lagi Gelap malam pastikan berganti pagi So I will try over again and again Heaven's not good yet many end Apapun mereka bilang Kau takkan hilang jalanku masih panjang dari sakit yang ku pandang Saya mutekan dulu eh semua. Okay. Alright. Okay. Uh, dengar ke suara saya tuan-tuan puan? -tuan? Boleh kita teruskan sesi kita? Uh. Okay. Alhamdulillah. Moga-moga semua berada dalam keadaan baik ya. Eh. Uh, kembali balik ke tempat duduk anda. InsyaAllah kita akan selesaikan sesi kita. Uh, yang uh, terakhir ni insyaallah saya akan share macam saya bagi tahu bonus lah ni tambahan uh, dia bukan bonus dalam modul ada tapi saya tak bagi saya tak perlu dia tak saya tak tekankan sangat buat lebih baik uh, buat lebih baik alright cuma tadi saya tengok kat sini uh, alright Okey, kejap eh. Okey. Alright, saya dapat ada beberapa soalan lah sementara rehat tadi kan. Uh, alright, tadi ada Tuan Mutalib tanya uh, teori yang terbaik kan. Soalannya macam mana orang yang baru pertama kali ejen ni yang belum pernah ada rekod ejen. Apakah step-step yang perlu saya buat dari uh, dari mula daftar ejen. Mohon tuliskan step action plan apa nak buat. Apa nak buat jika topik ni tidak di cover dalam sesi ni. Uh, saya dah cover dah Tuan Mutalib. Tadi saya dah tahu step pertama adalah rekrut. Bila dah rekrut ni saya ada share dekat dalam ni Okay kejap eh Saya ada share, saya ada share pada tuan-tuan dan -tuan, puan Right Okay untuk pada yang baru bermula lah mungkin ada benda-benda yang saya share ni uh, Nak buat semua benda mungkin tak boleh nak buat sekarang Tapi mudah-mudahkan keadaan Okay ni yang saya bagi tahu tadi Right pertama step dia adalah rekrut agent uh, nah, Saya terangkan sekali lagi Tuan Mutalib Nanti tuan take note eh. Okay. Step pertama, join uh, agent, recruit agent. Bila recruit agent, kita pun onboarding agent kan saya dah bagi tahu tadi. Uh, proses untuk kita onboarding. Bawa pergi ke WhatsApp, bawa pergi ke mana. Dan saya pun dah bagi uh, link dah. Uh, dan boleh follow link tu lah untuk tengok. Alright. Uh, alright. Dan bila kita dah onboarding, lepas tu kita train agent lah. Ha, training trade simple kan je. Kita buat yang mudah. Apa produk kita, kenapa, bagaimana dan apa macam mana nak jual. Ha, dan biar mereka ni buat jualan dulu. Ha, dan bila dah buat jualan dalam grup WhatsApp tu maka mereka capai target kita bawa mereka pada grup WhatsApp yang berikut. So itu saja flow dia. Kan? Ha, tentang yang lain-lain aktiviti ni kalau ikutkan memang banyak nak buat. Tak perlu buat semua pun tak apa. Bagi saya yang penting training. Uh, meeting ke apa tu penting juga tapi kalau uh, baru sangat tak perlu pun tak apa. Alright. Okay mohon. Uh, alright. Uh, alright. Okay. Okay. Clear eh Tuan Muntalib? Alright. Uh, okay, okay. Okay. Alright. Okay. Okay ada soalan boleh letak dekat. ba. Uh, okay. Mama Ta Kitchen. Alright. So okay jelas eh. Simple je. Saya buat, buat bagi outline yang very very simple. Alright. Okey, pertama tadi sediakan prasarana dulu. Kan aa, prasarana apa aa, pricing commission nak bagi tu kena tentukan dulu. Aa, lepas tu package ni apa bila dah ada benda ni kita clear dengan USP kita. Kan saya dah bagi tahu masa semalam. Aa, dan bila dah ada USP maka kita mulakan sesi rekrut. saya dah share lapan strategi kan gunakan salah satu yang ada alright okey bila dah recruit patu kita bawa ejen masuk ke dalam onboarding proses kita saya ada bagi link untuk dekat dalam link chat tu kan apa nak bawa tapi secara umumnya bawa pergi ni bawa pergi WhatsApp group dulu kan WhatsApp group patu kita sediakan bahan dekat Telegram channel channel Ha, lepas tu ada FB group. Lepas tu kita ada Zoom lah kalau kita nak buat training nanti kan. Okay, tapi pada pandangan saya, buat ni dulu pun tak apa. Yang penting buat ni dulu. Eh? WhatsApp group, telegram. Ni tambahan nanti bolehlah mula buat tambah lagi kan. So bila dah ada onboarding, okay, kita buat Zoom. Okay, kejap eh. Alright. Maka kita bawa pergi ke training. Ha, training ni kan saya dah ajar tadi. Benda yang very simple. What. Kan. Why. How. Kita tak perlu fikir training ni macam complicated sangat. Kita fikir macam kita nak ajar orang. Baru nak masuk tadika. Macam mana nak buat jualan. Kan. Ha, kita ajar. Dan lepas training. Maka uh, mereka akan ada result. Dan repeat balik step yang pertama. Ha, tak payahlah repeat. Takkanlah pricing structure nak buat banyak kali kan. Ha, buat sekali je lah rekrut sekali ha. rekrut training benda ni jalan lagi rekrut training rekrut training rekrut training sampailah ejen ramai lepas tu apa yang saya share ni boleh tambahkan lagi clear eh untuk uh, mama kitchen tadi dengan uh, tuan mutalib clear eh ok Aswad kata kita mula dengan dropship je dulu tak apa kan 5 orang dropship je ke dulu boleh tak ada masalah boleh Aswad betul apa yang Aswad buat tu Okay, sahabat niaga Haliza boleh ke tuan share teknik closing agent yang power. Allahu Akbar. Saya share ni memang tak sempat masa saya. Saya minta maaf Haliza. Kalau ada memang saya boleh share lah. Okay, tak dapat link chat. Link chat ni saya bagi dekat WhatsApp Zulkifli. Saya ada bagi kat WhatsApp, team saya ada forward. Ah, uh, saya ada team saya ada forward eh. Uh, chat, boleh tanya dekat dalam grup tu lah eh. Nanti dia akan bagi. Memang saya dah bagi dah. Alright ada tak modul eh, dia macam start sikit ada tak modul sesi modul contoh sesi coaching untuk training ejen baru okey sekali lagi Ain Nizam coaching adalah coaching training adalah training Nizam nak coaching ke nak training hmm saya dah bagi tu tujuh aktiviti tadi kan coaching lain training lain alright saya terlepas konsep copywriting nombor 2 tadi internet terputus nombor 1 single image Nombor dua, multiple image. One bow, multiple image. Hmm, Masbat dah jawab. Alright. Sebelum USP tu apa eh? Penetapan harga. Aa, berapa komisen nak bagi, package agent apa nak buat, kan? Aa, untuk ada agent eh, bagi pada saya, belum bersedia bagian production. Ya, bagus Tuan Azman. Saya suka dengan benda tu. Buat je dulu. DS, kan? Kadang-kadang uh, kita ni Kita yang lebih tahu Bisnes kita macam mana Kan uh, Kita yang lebih tahu Bisnes kita ready ke tak uh, Orang lain boleh cakap A Cakap B kita, kita yang lebih tahu Dia banyak faktor lah kan Team Kadang-kadang kita punya modal Kapasiti okay, kita Kan uh, Alright Okay Alright Okay So Kita nak pergi pada topik yang uh, Bagi saya dia tambahan Dia bagus Untuk anda buatlah, uh, bila anda ada agent, alright Okay, kita pergi pada topik yang, dua topik lah yang sangat uh, ringan uh, topik ni membantu anda untuk anda berhadapan dengan anda punya team, iaitu tentang topik bagaimana nak monitor team Ah, ha, ni dia lebih pada skill berkomunikasi sebenarnya, kan uh, skill berkomunikasi sebab tu uh, tadi ni saya bagi tahu yang sebelum-sebelum ni wajib. Kalau yang ini anda boleh tambah dia lagi baik. Ah uh, alright. Jadi jangan berat-beratkan fikiran anda kan. Ah uh, alright. So anda boleh ni apa yang saya buat, right? So, macam mana kita nak monitor result. Sekarang ni pilih kita ada ejen antara benda yang uh, yang yang kita kena jadikan sebagai goal adalah selain daripada mereka datang training semua kita nak dia buat. Isu dia kadang-kadang kita punya team tak buat. Ha, jadi macam mana kita nak bagi result. Ha, supaya mereka buat. Ha, ada lima budaya. Budaya team untuk menghasilkan team yang produktif. Ha, kena ada budaya lah. Sebab bila budaya ni ada, maka team akan menghasilkan result lah. Dia balik training ni, dia buat. Ha, pertama. Teori versus practical. Benda ni saya dah share tadi dalam training. Dan dalam uh, training lah saya share tadi. Bila kita minta kita punya ejen buat jangan tunggu balik dia buat sendiri tak jadi suruh dia buat dalam training tu juga uh, kalau contoh benda simple lah paste copywriting dekat facebook uh, suruh dia buat dah buat dia check in uh, teori versus praktikal lah tu kita kena uh, faham okay? sebab kadang-kadang kita banyak bercerita macam teori cakap tapi kita tak suruh orang buat kan uh, jadi ini kita kena faham lah nombor satu Alright. Jadi bila buat praktikal, mereka akan lebih faham. Kadang-kadang dia dengar tu belum tentu faham. Dia buat baru dia faham. Nombor dua, bila kita ada team, okay, kita kena faham. Bila kita buat sistem agent ni, kita bukan ambil staff. Kita adalah rakan niaga. Bahasa mudah dia rakan kongsi. ah ha, bukan kongsi lah, niaga. So, dia panggil dua uh, ala lah. Dia akan buat peranan dia, kita akan buat peranan kita. Alright? kita jaga production untuk pastikan dia punya produk tu disupply, dia buat jualan. Jadi, bila kita berhubung dengan ejen, kita tak boleh bagi arahan. Okay, bagi arahan ni macam ni. Abu pergi buat A. Ha, ah, tu arahan sebab bos kita bayar gaji dan kita bolehlah buat macam tu. Sebenarnya pun tak boleh buat macam tu kan. Okay, tapi kalau kita dengan ejen, lagilah tak boleh. Bila kita nak suruh tim kita buat, kita kena bagi sebab. Ah, okay, contohnya, okay sekarang uh, kita dah training, so uh, you all pun dah tahu macam mana nak buat jualan 5 unit, so post ke FB group, boleh tak saya nak post FB group ni sekarang? Ah, uh, Selalunya kita akan buat macam tu tu tak? Lah. Uh, okay, tapi kalau tambah lagi sikit. Okay, okay, sekarang ni saya nak awak semua post copywriting ni dekat FB uh, personal awak. Kenapa nak kena buat? Ha. Isu dia kadang-kadang kita tak bagi sebab. Jadi bila tak bagi sebab... Itu yang menyebabkan orang tak buat... Kan... Ha, kita tak ada sebab... Ha, orang ni nak ada sebab... Kadang-kadang... Dia -kadang, ha, kata... Baru nak try-try... Lu miaga kan... Nanti kalau post kawan kata... Kawan kecang apa semua... Dah pula... Kan... Tak best... Ha, kita bukannya nak itu... Kita nak mereka ni... Uh, apa tu... Buang mereka punya kemaluan... Ha, kemalu... Yelah... Malu mereka tu... Ha, jadi kita nak... Kita kena bagi sebab... Untuk mereka buat... Ha, isu dia kita tak ada sebab... Jadi menyebabkan mereka ambil dan dengar apa yang kita cakap tapi tak tak begitu efisien lah dari segi dia tak buat kadang, -kadang depan cakap okey belakang dia tak buat pun okey yang ketiga apa juga bentuk arahan ataupun bentuk komunikasi kita dengan tim kan bila kita habis training tu utamanya kita kena faham benda ni dipanggil sebagai multi sensory okey saya tak tahulah ada tak tuan-tuan dan puan-puan pernah dengar salah satu perkataan ni menarik ni eh, topik ni alright Ha, menarik topik ni. Pernah dengar tak perkataan ni? Ha, multi sensory. Ha, pernah kan? Okay, yang pernah ni bagus lah. Yang tak pernah ni saya bagi tahu. Eh. Okay, kita kena faham. Setiap orang dia punya pembelajaran tak sama. Okay, anda kena tahu anda ni orang macam mana. Ada orang dia adalah orang visual. Tahu tak orang visual? Dia akan cepat belajar dengan nampak. Dan populasi dekat dunia ni boleh katakan majoriti visual 70%. Ah uh, 70% visual. Dia kena nampak baru dia faham. Ah uh, sebab tu bila anda buat training ke apa ke, kalau sebelum ni biasa buat tanpa slide dipanggil naked style. Better ada slide. Sebab untuk orang-orang visual ni. Kenapa? Saya cakap sebab saya orang visual dan saya paling tak suka live tak ada slide sebab saya akan tak dapat sangat point tu. Aa, dan saya juga tak suka dengar audio. Kadang-kadang ada orang suka drive. Aa, saya akan pasang kadang-kadang audio belajar apa tapi dia tak dapat belajar dengan baik. Aa, so kita kena tahu visual. Alright? Okay, ada orang yang visual. Alright? Okay, ada orang yang dia memang auditory. Auditory ni dia belajar melalui dengar. Kadang-kadang pernah tak kita jumpa ada orang dia mata tak pandang kita. Dan kadang-kadang anda tak boleh anggap ada orang tu dia jenis kurang ajar lah kan dia bukan kurang ajar dia punya cara dia belajar macam tu bila dia cakap kita tu telinga dia tu akan aling kita ah ha, pernah tak kita jumpa orang macam tu so dia orang auditory auditory ni nak tahu dia auditory ke tak selalu cakap lambat dia cakap kadang, -kadang slow dia cakap kan rasa macam eh, geram kalau orang visual ni cakap laju ah ha, kan ah ha, jadi itu adalah orang auditory orang kinestatik dia kena buat kalau suruh duduk dengar training seminar ni tak jalan. Ah ha, saya tahu ada yang kinestatik kat sini. Sebab tu kaki pergi seminar, ha, suka pergi ni, suka pergi tu. Dia tak boleh duduk. Kalau kata dalam bisnes pun, ha, dia tak boleh duduk kat ofis tak suka. Ha, dia rajin lah pergi tanam baj letak baja kan. Ha, ini orang-orang kinestatik. So macam mana nak tahu anda orang mana? Anda je tahu diri anda. Ha, kan? Anda orang macam mana? Ha, kan? Okey, jadi kenapa kita kena tahu benda ni? Sebab bila anda faham, anda akan tahu yang setiap orang cara menerima arahan dan pembelajaran tak sama. Okey, saya ada uh, banyak pengalaman sebelum ni dalam baru-baru uh, ni jadi tim saya lah, tim saya. Tim saya ni dia bukan orang auditory, dia orang visual. Kadang-kadang saya nak buat kerja ni cepat. Saya call je. Okey, ABCD buat B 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 bila saya jumpa dia bukan buat B dia buat Z buat M buat K tak apa-apa dia buat. Bila saya uh, faham benda tu, jadi saya tahu Okay, kalau dengan dia ni saya nak bincang apa-apa saya takkan pakai call. Saya akan cakap free tak? Set Zoom sekarang. Ah ha, dan dekat Zoom tu saya akan tunjuk. Oh dia nampak oh macam ni. Ah ha, baru dia kurang salah dia. Ha, jadi sebab tu anda kena faham, pembelajaran setiap orang tak sama. Sebab tu dekat Malaysia ada sekolah namanya vocational. Kenapa? sebab untuk handle orang-orang kinestatik. Ha. sebab tu ni kalau cerita anak-anak lah belajar kan. Kadang-kadang anak kita tak cemerlang kat sekolah bukan kerana mereka tak bagus. Tapi memang sistem education dekat dunia ni dia lebih meraihkan orang visual dengan audio tadi. Ha. dia kurang meraihkan orang kinestatik. Tetapi sekarang ni dah maju kan. Ha. kalau tengok dekat Jepun dia banyak buat sekolah-sekolah teknikal. Agak Malaysia ni pun banyak lah vocational bagus tu langkah yang bagus sebab menyedari wujudnya orang-orang kinesthetik ni uh, alright so kenapa saya nak touch benda ni sebab bila anda buat training anda komunikasi kadang-kadang anda rasa tim anda faham tapi tim anda tak faham uh, sebab anda rasa semua orang macam anda uh, tak ada orang dia punya pembelajaran tak sama uh, dia memang kena visual sebab tu saya memang paling tak suka datang live yang orang tak ada slide Ha, saya memang tak akan terus knock off lah. Kan. Eh. Saya memang tak tengok. Ha, melainkan topik tu topik yang sangat interesting dan uh, betul, betul ni lah. Tapi kalau ni memang saya tak akan tengok. Sebab saya tak dapat tak dapat belajar dengan baik. Saya akan tengok tu saya macam lupa lah apa lah kan. Ha, sebab tu kena ada slide. Tak boleh duduk live sharing macam ni kan. Boleh lah live sekadar nak update tunjuk stok tu. Tu tak ada masalah. Tak boleh slide. Tapi kalau anda buat training, uh, anda kena ni. Okay, jadi anda bolehlah belajar untuk mengenali ejen anda ni visual kau dia tadi kinestatik tapi bagi saya tak perlu pun anda perlu pastikan apa benda yang anda buat, kena ada elemen ni first, anda kena bercakap lah, memang kena bercakap kan, nanti anda kena tunjuk nak bincang apa-apa dengan team nak buat, jangan pakai call set zoom ke, kan conteng sikit orang-orang kinestatik dia sukalah benda-benda bergerak ni sebab tu, kalau anda buat slide, kan contohnya orang auditory, orang visual suka, orang kinestetik tak suka. So macam mana nak bagi kinestetik suka? Ah ha, slide tu kita buat bergerak-gerak kan. Ah ha, dia sukalah kinestetik ni kan. Ah ha, lalu dia suka conteng pakai whiteboard. Anda perasan tak apa yang saya tengah buat dekat anda tanpa anda sedar. Boleh je saya nak tulis whiteboard tu saya masuk semua dalam slide. Boleh je. Tetapi saya tahu akan ada orang kinestetik dalam ni. Sebab tu saya buat tulisan. Ah, ha, alright? Okey sebab ada sebab ada sebab dia bukan bukan nilah kan cuma kadang-kadang ada orang tak suka jelah memang kita tak nak puas hati semua orang lah kan contohnya macam saya bagi tahu seminar banyak je. contohnya kalau anda tengok ni baru-baru ni komen lah ada kawan-kawan saya tanya kenapa seminar kat Malaysia ni suka joget-joget eh kan ada orang yang macam sokol pro ni kan tak nak lah kan rasa tak macho lah apalah kan anda kena faham mereka buat sebab mereka kaji benda ni sebab yelah anda tak suka sebab anda orang visual anda orang visual ni suka tengok. anda tak suka bergerak berjoget. Tapi dia buat tu untuk cover orang-orang kinestatik ni. Yang memang gula terlebih ni. Ha, dia tak boleh duduk diam. nampak? Jadi tak sama. Setiap orang tak sama. Kan? alright. Jadi begitulah bila anda deal ataupun anda follow up dengan anda punya team. Kadang-kadang anda dah buat one to one coaching. Dah buat training. Macam faham tapi tak faham. jadi bila tak faham dia tak bertindak. Bila tak bertindak ha, inilah hasil tak ada. Kan? Alright. Okey. Part yang ketiga adalah multi sensory learning lah. Anda kena faham tentang benda ni. Alright. Jadi bila anda tahu benda ni bukan boleh apply kat agent lah. Ada anda, anda ada anak, anda anak tak cemerlang, kena tengok. Mungkin kadang-kadang bukan sebab attitude. ada ha, dia dah buat tapi dia memang dia slow learning dekat bahagian ni. So anda masukkanlah dia dekat bahagian-bahagian yang lebih practical kan. ada je orang yang berjaya kan. Okay dan yang keempat, macam mana kita nak menghasilkan follow up yang bagus? Ha, macam mana nak hasilkan follow up yang bagus? Alright. Alright, macam mana nak hasilkan follow up yang bagus? Okey. Adalah dengan ulang balik. Okey, contoh, anda dah terang-terang-terang-terang kan, buat ABCD kan. Contoh, okey, bibah. Sekarang ni kita nak buat a uh, tak nenas, awak ambil ni, awak masuk kan, awak ambil tepung ni, awak ambil tepung ni, awak ambil tepung ni. Ha selalu kita buat macam tu, Tahu tak? Okey tak? Okay, lah kan. Okay, lah. alright. Dan kalau dengan agent kita bagi tahu, okey sekarang ni awak nak dapat RM1,000. awak kena buat A, kena buat B, kena buat C, kena buat D. Ah tu dah selalu kita buat. Dan saya nak anda tambah sikit. Lepas anda dah buat benda tu, anda cakap dengan dia, okey tak boleh tak ulang balik apa yang saya cakap. Ah, time tu nak tahu dia faham ke tak. Kadang-kadang cakap, ya yeah, ya yeah, ya yeah, faham. Bila terang tahap benda lah dia faham. Dia tak faham pun. Ah, sebab tu saya cakap, sebenarnya makin anda fahami kenapa training ataupun komunikasi tak berkesan, dia adalah sebab benda ni benda-benda komunikasi ni. Kan? Uh. Sebab kita memang communicate dengan orang semua, kan? Uh. jadi bila uh, komunikasi tak jelas, maka tindakan tak adalah. Ah uh. kan? Uh. tindakan tak adalah. Ah uh. alright, okay, clear eh. Ah uh. buat workbook wasang ah betul sebab saya pernah sebelum ni buat training satu agensi dia buat kan. So ada satu peserta ni kan, dia marah saya. Dia kata Kenapa Tuan Syafiq ni buat kosong? Ha, sebab saya tahu ni memang orang visual. Dia jenis memang nak nota tu colourful. Dia nak ada dah siap semua. Tinggal dia nanti dia nak dia loss loss dia akan cari balik. Ha, orang visual dia macam tu. Tapi saya kena jaga orang kinestatik juga. Kan? Ha, okay? Ha, jadi gitulah. Kan? Okay? Ha, suruh dia repeat balik. So ni isu komunikasi je kadang-kadang. Banyak masalah dalam agent ni komunikasi ni isu. Okay? Right. Dan bila kita dah repeat, last kali adalah peer pressure. Ha. Okay. Kita selalu bila kita buat uh, contohnya training kan, uh, kita cakap. Okay, okay Satu pihak bercakap sebab kita founder ataupun leader. Dan dia akan lagi berkesan kalau ada orang lain cakap. Ah, uh, contoh eh. Bila anda buat training. Dah di training kan. kan dia orang masuk dalam grup. Mereka ni masuk dalam grup. Bila mereka masuk dalam grup, dia tengok pula rakan-rakan lain ada result. Orang ni ada result, orang ni ada result, orang ni ada result, orang ni ada result. Ha, dia akan jadi berbeza. Sebab ada orang, dia memang tak kisah sangat dengan apa yang kita cakap. Tapi dia akan mula ambil kisah bila orang lain buat. Ah, ha, sebab tu, saya, ni saya bagi tahu budaya yang saya selalu buat lah dengan tim saya kan. Ha, saya buat ni ter terutama pada leader. Okay, macam leader, perasan tak saya bagi tahu saya ada buat one-to-one -one coaching. Kan? Ha, saya buat one to one coaching katakanlah 15 hari bulan Mei untuk Jun nya sale ni. Ha, so dah tahulah plan dia. Pada Jun tu ha, dia akan mulalah buat plan dia yang dia dah rancang masa dengan duduk dengan saya bulan Mei tu. Okay. Seminggu lepas bulan Jun tu, tujuh hari bulan Jun tu, saya akan panggil meeting dan saya akan panggil semua leader-leader yang ada untuk mereka update pencapaian mereka. So, yang ada plan untuk sembang kari ni, <laughs> sembang tapi tak buat ni dia akan rasa malu sendiri sebab dia tengok orang lain buat faham tak ha, ni memberi tekanan itu contoh kalau leader kalau anda yang baru nak start tak ada masalah kalau anda masukkan ejen macam tentu Tuan Mutalib tadi kan ada ejen baru ha, ejen baru tu pun join Okay so bila ejen baru ni join uh, dia datang training kita ajar dan kita masuk dalam grup dan bila tengok kawan-kawan lain mula ada buat jualan dia akan mula tertekan atau tekan yang bagus Ha, sebab kalau tak ada benda ni, maka tak berlakulah tindakan. Ha, ni yang saya bagi topik eh, ni, lima benda ni adalah untuk macam mana menghasilkan tindakan supaya kita follow up. Alright. So far jelas tak? Boleh komen tak tuan puan? Coach, ada ke yang kejap visual kejap dia tadi? Ah ha, tu pelik tu kan. Ha, dia macam ada kecelaruan identiti kan. Tapi selalunya, saya pun bukan pakar-pak ni. Uh, sebab tu saya bukanlah ambil kisah sangat tentang orang ni visual ke auditory. Tapi saya akan masukkan apa juga benda yang saya nak sampaikan. Training saya akan merangkumi ketiga-tiga kategori, Mak. Okay. Okay, alright? Nombor satu apa? Okay, saya silap tadi. Uh, dekat dalam nota ni, uh, ada kata enam dalam workbook. Tapi sebenarnya lima je. Saya silap. Silap, silap. Ni lah, typo. Ada typo sikit. Alright? So teori versus praktikal lah untuk nombor satu. Alright. Okay. Okay. Alright. Okay. Tuan Azmin dapat eh. Alright. So saya nak masuk part yang terakhir lah. Ni lebih kepada motivasi. Okay. Sebenarnya daripada dari nombor lima tiba-tiba nombor lapan ke? Faham dan jelas. Nombor lima je nombor lapan. Uh, 2, dua tiga empat lima. Lima tak ada lapan. Tak ada lapan. Alright okay so okay ini adalah part untuk uh, monitoring lah kita punya team supaya mereka ada result eh? uh, jadi betul saya cakap tuan-puan saya tak tahulah saya rasa bersyukur saya tahu benda ni dan benda simple ni yang banyak memudahkan urusan seharian saya lah sebab kita hari-hari deal dengan orang dengan staff dengan supplier kan kadang-kadang banyak isunya jadi sebab miscommunication dia sebenarnya kan cakap lain buat lain Uh, kita rasa... Team ada masalah attitude. Sebenarnya bukan masalah attitude. Kan? Uh, saya dulu pernah hampir-hampir... Nak membuang orang. Kerana saya tak faham ni. Saya rasa ni apalah... Bengong sangat ni kan? Susah sangat nak faham. Uh, tapi sebenarnya bukan isu dia susah nak faham. Kita yang tak faham. Learning queue orang. Uh, alright? Alright. Okay, modul 8 saya belum masuk lagi. Belum masuk lagi. Belum masuk lagi. Eh, kejap lagi nak masuk. Alright. Okay? Uh, alright? So... Bagaimana untuk menghasilkan strategi ejen yang setia? Ha, ni part yang terakhir lah, eh, last punya bahagian. Okay. Sebenarnya, macam saya beritahu tadi, ejen setia ni saya dah kongsikan tanpa anda sedar sepanjang training ni. Ha, dan semua benda yang tadi anda buat, kalau anda buat, anda boleh menghasilkan ejen yang setia. So, ada, ada strategi ejen setia ni, basically kita kena faham apakah dipanggil tujuh Swiss motivasi ejen. Kenapa ejen buat apa yang kita buat? Uh, kenapa ejen join team kita kenapa ejen stay dengan kita uh, kalau anda dapat memenuhi ke tujuh-tujuh ni uh, maknanya kata agent akan stay lah dan apa yang saya tunjukkan ni ini bukan daripada saya petik tiba-tiba bangun ke apa kan uh, ini daripada kajian pakar-pakar psikologi dunia uh, kalau anda search kat google ada uh, pakar psikologi dunia nama dia Abraham Maslow uh, kan Hierarchy Maslow uh, right tapi dia dah modify dia jadi macam ni lah eh Uh, okay. Alright. Ni Maslow. Alright uh, right. Betul. Jaf kata. Betul. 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 Bijak. Uh, bagus. Uh, ni memang ni adalah Maslow lah. Tapi saya memarahinkan ayat ni eh. Kalau cuba cari kat internet mungkin ayat dia lain. Sebab uh, saya yakin orang yang hadir ni pun terdiri daripada pelbagai latar belakang. Alright. Jaf kata tunjuk site sebelum ni. Okay. Saya belum start lagi untuk tujuh Swiss ni. Baru nak start. Alright. Okay. So kita pergi uh, untuk Swiss Motivasi Agent. So basically motivasi utama agent adalah kerana dia nak buat duit lah kan. Itu ha, sebab kenapa dia nak buat bisnes kita. Dan ini yang paling kebanyakan orang jadi agent kita sebab benda ni. Alright. Tapi kita kena faham bila agent kita dah mula dapat duit dia dah mula selesa. Ha. So motivasi dia akan naik ke peringkat yang kedua pula. Dia dah bukan buat benda sebab duit. Dia akan buat benda sebab cabaran. Ah, ha. okay. Jadi anda ada ejen ramai-ramai ni. Okay. Keadaan ejen anda tak sama. Ada ejen yang memang betul-betul jadi ejen anda sebab dia memang tak ada duit. Dia memang betul-betul nak survive. Tapi anda kena ingat bukan semua orang tak ada duit. Sebab tu dia jadi ejen. Ada orang dia jadi ejen anda. Dia memang dah ada duit. Dia lagi banyak duit sebenarnya. Tetapi sebab benda lain. Dia nampak dia boleh bagi manfaat. Produk ni bagus. Boleh share ke orang. Boleh bantu orang. Boleh bagi peluang ke peniaga ke orang lain. So anda kena faham. Alright uh, Motivasi-motivasi ni tak samalah. Kan? Uh, tapi bila anda cover ke semua ni, maka dia akan jadi lengkap. Kan? dia akan jadi lengkap lah. Sebab orang ni akan termotivasi dengan benda ni. Orang ni akan termotivasi dengan benda ni. Right? Uh, hierarchy of needs. Mak Zura kata kan? Uh, betul, betul, betul. betul. Right? Dan secara tidak langsung, anda dah bagi benda ni dekat commission. Ha, uh, kan? Right? Ya yeah, kan? kalau dia alasan dia nak join team sebab suka-suka je. Dia cakap suka-suka tu sebenarnya dia cuba uh, menyelindungkan uh, orang macam ni. Dia ada sebab, takkanlah tak ada sebab. Mana ada orang nak buat benda sebab buang masa. Kan? Ada mesti ada sebab. Cuma kadang-kadang dia tak dia ada dia ada tembok yang dia tak cerita dengan kita. Kan? Uh, sebab dia takut kita ada nak do something kat dia kan. Uh, tapi bila kita bina repo yang baik, lama-lama dia akan mula cerita kat kita. Okay. Ada orang bila dia dah dapat duit, dah ada commission, okeylah bolehlah ada commission. Next adalah dia nak cabaran. Sebab tu kita buat contest. Dan kontes ni macam saya cakap. Ada orang dia buat memang sebab dia nak dapat reward. Ada orang tak. Dia just nak uh, cabaran. Kalau dapat tu dia satu kepuasan. Dia nak cabar diri dia. Kan. Yeah. Ha. Sebab tu kontes membantu dari segi sudut ni. Dan yang ketiga adalah dipanggil semangat kekitaan. Self of belonging. Ha. So macam mana kita nak counter isu self of belonging. Sebab tu saya minta anda buat meeting. Bila buat meeting... Kita minta dia bercakap. Dia akan rasa suara dia didengari. Dia bukanlah rasa diri dia orang bawah bawahan. Dia rasa diri dia penting. A part of the team. Ha. Orang nak rasa macam tu. Ha. Dan ada orang dia memang suka macam tu. Dia buat sebab dia sukakan uh, semangat kekitaan yang ada di antara team. Ni yang ketiga. Alright? Alright? Okay. Yang keempat. Yakin diri. Ha. Dia sebenarnya bukan yakin diri lah. Bahasa orang putih self-esteem. Uh, keyakinan diri. Betul lah kot. Uh, keyakinan pada diri. Orang-orang uh, macam ni, dia suka uh, sukakan pengiktirafan. Sebab tu saya cakap tadi, anda kalau ada uh, anda punya live, ada orang yang dapat reward, anda raihkan orang macam ni. Uh, orang macam ni, dia suka kacabaran. Dalam masa sama, dia suka diri dia dihargai. Uh, so, dia akan shock lah. Uh, saya cakap ni, saya ada team. Team saya, team saya seorang ni, uh, kesian jugalah. Mak bapak dah tak ada, anak yatim. Ad, anak yatim piatu, dah tak ada mak bapak. Dan dia sangat perform buat jualan. Dia bagi jualan banyak lah pada uh, bisnes saya. Basically, dia bagi jualan yang sangat banyak. Dan dia punya motivasi, dia memang sukakan dipuji, dihargai. Oh, awak ni power lah, awak ni power lah buat sale. Ha, dia kembang lah. Ha, dan dia akan lagi tunjukkan benda-benda yang power. Sebab dia suka dihargai. Dan memang dia dapat komisen banyak tapi dia tak kisah pun buat duit tu. Dia dapat duit dia belanja, dia dapat duit dia belanja. Sebab apa Sebab Dia punya motivasi utama dia adalah dia suka dihargai. Dan orang macam ni bila saya tahu, saya masuk office ke apa ke, saya akan jumpa, saya akan tegur. Eh cantik lah tudung hari ni. Sebab dia suka orang perasan tentang diri dia. Orang ni kan nak perhatian. Ada orang dia nak memang nak perhatian. Ha, ni adalah orang yang berikut. Dan orang yang seterusnya, ha, alright, alright penghargaan, alright, alright, alright. Okay, Orang yang seterusnya adalah orang yang nakkan perkembangan diri. Ha, ada orang dia memang ha, baru nak start bisnes, baru nak meniaga apa semua kan. Ha, saya datang sebab saya nak improve diri saya. Ha, tambah pula dia tengok kita ni penuh dengan credibility bercakap kat Facebook kan. So dia rasa kita ni idola dia. Ha, jadi dia nak kita bimbing dia. Perkembangan dia tak erti bercakap boleh bercakap, tak erti menjual dia boleh menjual. Itu ha, tu pun antara punca. Sebab tu penting bila anda buat training, Contohnya kan, mungkin anda rasa berat nak suruh tim anda buat apa tugasan yang anda buat. Tetapi anda kena faham, benda itulah yang mereka perlukan. Bila mereka buat dan mereka dapat lawan ketakutan tu satu pencapaian. Oh dulu takutlah nak jual kan. lepas dah buat ni. Saya cakap benda ni jujur tuan puan. Banyak saya punya kenalan-kenalan saya. Kawan-kawan saya universiti. Yang memang saya nampak tak ada masa depan nak buat bisnes. Tapi hari ni mereka buat bisnes dan mereka stay dalam bisnes sebab apa? sebab mereka nampak perubahan diri mereka jadi itu yang menyebabkan ada orang yang ada motivasi ni dan ada orang dia buat bisnes kita bukan sebab perkembangan diri dia dah pergi ke peringkat yang lebih tinggi dia nak bagi pada orang, dia nak manfaat kan. ada orang saya jumpa, jangan ingat jadi agent ni semua orang tak ada duit ada yang jadi agent ni memang dia dah ada duit dia memang dah banyak duit dia meniaga suka-suka apa sebab nak support orang, boleh bantu orang. Ha. So orang macam ni, bila saya tahu dia punya button dia macam tu, contoh, saya nak suruh dia recruit agent, saya takkan nampakkan duit. Contoh kadang ada orang kata, nampak duit dapat RM1,000. Saya nak cakap dengan dia RM1,000 pun macam malu. Dia bukan perlu kan, dia dah ada berpuluh ribu, beratus ribu, berjuta dalam bank. Takkan saya nak cerita pasal duit? Tapi saya akan cakap, okay Kak Tun, uh, saya tahu tengok. Ni saya cerita ni, ya. true story, saya pernah handle satu satu grup ni. Uh, basically dia adalah bekas pegawai PTD uh, pencin orang pencin uh, saya panggil dia lah kan. Uh, dia memang nak nak apa lagi tuan-tuan pencin pun sedap kan. Uh, uh, dia jusahlah dah jusal saya rasa kan. So pencin pun dah sedap. Saya nak cakap motivasi apa tuan-tuan pasal duit. Memang tak ada tak dia dah tak kisah dah duit tu. Oh. Kan? Dia memang tak kisah pasal duit. Uh, dia dah, dia nampak pun ni sebab boleh bantu orang. Kan? Uh, jadi ah uh, saya cakapkan dia Tun sekarang ni Kak Tun macam mana sale, tu lah Kak Tun sale bulan ni nampak kurang sikit lah Kak Tun Kak Tun target bulan depan nak dapat sale apa, tu lah Kak Tun ingat Kak Tun nak dapat RM10,000 juga Okay, sini Kak Tun, kalau tengok memang Kak Tun ni dah dalam keadaan yang sesa. Okay, tapi macam yang Kak Tun bagitahulah, Kak Tun buat bisnes ni bukan sebab Kak Tun, sebab Kak Tun boleh bantu Kalau Kak Tun tengok kan, inilah jihad kita Kak Tun, inilah peluang kita untuk kita bagi peluang Orang kat luar sekarang ni banyak tengah tak ada pendapatan So, dengan peluang yang ada ni, senang nak jual produk ni, kat tu boleh bantu lebih ramai orang untuk dapat pendapatan. So, orang macam ni, dia akan bangkit hidup diri dia bila kita tekankan elemen ni. Ha, memberi dengan je, barang jualannya tu. Okay. Ha, faham. Ha, orang macam ni, sama sebenarnya, Aziz. Dia, saya faham, saya pernah jumpa, dia beli barang, stop. Dia bukan jual pun, dia bagi orang kan. Ha, ada orang macam ni. Ha, orang macam ni, dia memang ada sifat memberi. Biasanya dia dah selesa lah kan. Ha, jadi kalau macam ni, saya cuma tukar lah mindset dia. Saya bagi tahu dengan dia, bagus siapa Kak Tun buat ni? Bagi. Ha, tapi sebenarnya ada cara lain yang Kak Tun boleh buat. Kak Tun recruit agent, ajak orang ni jadi agent Kak Tun. Dan orang ni pun boleh ubah kehidupan tu pun dah satu pahala. Ha, contohnya macam tu lah kan. Alright. Alright. Uh, alright. Okay. jadi uh, itu adalah kunci-kunci motivasi lah eh. Jadi uh, okey penghargaan sangat penting. Bagaimana kita nak elakkan diri nak elakkan dari ejen berasa perlu ikut arahan kita? Bagi tahu sebab. Bila ada sebab dia tak nampak arahan dia akan nampak benda tuntut tu dia. Contohnya lah, pergi ambil kelapa. Ha, ambil kelapa tu arahan. Okey, amah uh, kena ambil kelapa sebab nanti petang nanti kita nak masak rendang. So kita nak buat santan dia nak ambil santan dari kelapa ni. Nanti kita boleh hidang raya tak adalah nanti uh, abah tak dapat makan rendang. Uh, sebab Walaupun panjang cerita dia. Tapi kena bagi sebab. Tak ada sebab orang tak buat. Alright. Okay. Alright. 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 Okay. Buat untuk arwah. Alright. Okay. Okay. Dan yang terakhir sekali. Motivasi yang terakhir adalah. Kerana Tuhan lah. Eh. Jadi kita sini terdiri daripada pelbagai agama. Eh. Ada yang uh, Muslim. Ada yang non-Muslim. Untuk sesi training kali ini saya nampak. Jadi ada orang buat memang kerana dia nak Ni dipanggil noble guy lah Orang ni tak ramai Tapi ada wujud orang-orang macam ni Dia memang buat ni kerana Tuhan kan Kerana Allah Kerana Tuhan kan Masing-masing ada kepercayaan masing-masing Jadi ada orang yang memang buat benda ni Untuk benda ni Tapi tak banyak kan Orang-orang macam ni kalau tengok Kalau bab-bab kerja Kerja-kerja apa tu berdekat masjid Kerja-kerja dekat surau ni Laju dia buat kan Dia percaya Uh, jadi ada orang yang macam ni. Jadi bukanlah kita nak mengambil kesempatan tidak tetapi kita nak bagi tahu alright yang uh, dengan apa yang dia buat ni boleh membantu apa yang ni lah dia bagi basically membagi manfaat dan wujudnya kita sebab kita Indian of the day dalam hidup kita ni kita tak kira lah apa agama pun saya percaya satu benda kita nak bagi uh, value pada orang lain kan value pada masyarakat itulah tujuan kita lah tujuan kita hidup lah kan uh, alright okay. so ini adalah uh, dipanggil tujuh tangga dalam motivasi ejen. Saya dah cover sebenarnya secara tidak langsung uh, dan sebenarnya secara tidak langsung anda dah dah, dah buat benda ni. Alright, sebab tu saya ambil topik ni topik yang ringan lah saya panggil. Alright. Okey, nak buat reda Allah. Ya betul. Alright, nak dapat reda Allah dengan kita uh, memberilah insya-Allah. Alright. Alright, okey. Jadi uh, saya nampak tadi ada puan Rahimah. Ada ke puan Rahimah kat sini? Uh, ada Puan Rahimah. Uh, betul, betul. Right. Puan Rahimah ada kat sini ke? Boleh buka mic ke? Alright. Okay. Jadi saya dah pun sampai penghujungnya. Jadi cuma saya nak bagi uh, Puan Rahimah. Tadi dia ada request. Okay, Puan Rahimah boleh masuk ke? Boleh buka mic? saya kira satu, dua, tiga, empat, lima. Tak ada eh. Alright. Ada soalan kat sini. Perlu ada ya? tak? Ha, dengar. Boleh silakan Puan. Okey Puan. Saya dah unmute dah. Dah bagi peluang untuk unmute. Boleh unmute. Puan boleh unmute sendiri Puan. Hello. Ha, hello. Puan Rahimah ke ni? Ah ya ya betul. Dengar eh? Silakan silakan. Okay. Soalan saya yang pertama, uh -huh. Um kenapa uh, you kena kalikan 4 daripada harga? Kenapa tadi dekat 4 ni mesti ke atau wajib ke 4 ataupun you boleh buat 3 atau 5? Alright, uh, a 4 ni minimum lah eh puan. Kalau 5 lagi bagus kan. Tapi kalau 5 tu takut harga jual tu tinggi. Tapi kalau mungkin Kos puan rendah dan kalau kali 5 tu pun macam tak ada beza sangat uh, kali je lah 5. Lebih tak apa kurang jangan. Kenapa saya buat kali empat? Sebab kali empat ni memang saya dah buat kira-kira lah dan dia ada margin dia dan margin tu sihat kalau buat kali empat. Kalau kali tiga ni dia sakit sikit. Uh, tapi macam saya cakap, tengok pada uh, kita punya keuntungan margin untuk reward. Kalau reward ataupun uh, margin untuk overhead, margin untuk profit, uh, dia atas RM1.50 bagi saya okey lagi. Kan? Tapi dia kena tengok produk lah. Clear puan eh? Okey, kalau yang you kira pasal keuntungan tu, you Uh, you list 10 kan 5%. So you rasa 5% tu memang itu ke dia punya amount dia? Okey macam ni, 5 ke 10 atau 5 ke 15 atau uh, macam okay, mana Okey macam, macam ni puan sebenarnya soalan ni saya dah banyak jawab waktu hari pertama semalam tentang uh, apa tu keuntungan yang 5% ni lah Alright, cuma saya jawab sekali lagi basic secara nah, secara dah, mudah dia ya. Sebab-sebab okay, tu sebab saya nak kaitkan online dengan offline? Kalau online, dia punya costing dia lain. Kalau offline, uh, costing dia pun lain. Berbeza. Jadi, hmm. itu yang kita nak simpulkan. Sama ada kita nak pergi kepada 5% stick ataupun lebihkan atau kurangkan. Uh, uh, boleh. Puan, puan boleh ubah mengikut pada puan punya keadaan. Lah. Tak ada masalah. So, tak semestinya 5%. Tapi, saya letak ni 5% ni bersih dan worst case lah. Senario. Uh, tapi macam saya bagi tahu tadi sebenarnya keuntungan tu boleh ditingkatkan bila kita punya produk tu dalam kuantiti yang banyak jual dia punya MOQ akan jadi tinggi harga akan jadi rendah so kita akan untung banyak dekat bahagian situlah clear puan eh okey lagi satu kalau ejen sekarang ni kita recruit ejen dengan kita kita buat franchise pada apa pendapat you kedua-dua antara dua perbezaan ni yang mana pada pandangan you lebih memberi manfaat kepada orang uh, antara kedua bentuk uh, ni. Tapi dia lebih kurang sama tapi antara, pada pandangan saya lah setakat ni lah. Okey sebenarnya franchise ke uh, ataupun agent ni dia dalam dipanggil sebagai distribution channel lah. Alright dan dua-dua uh, ada kelebihan masing-masing. Cuma selalunya dalam memilih franchise ataupun agent kita kena tengok nature produk tu sendiri. Contoh yang eh, puan eh kalau jual teh ais dalam balang tak sesuai ejen tu dia kena pakai franchise. Tapi sebenarnya franchise ni pun definisi dia ada dua. Satu franchise, satu licensing. Kan? Ah, tapi saya panggil dia franchise lah eh. nak mudah faham. Ah, jadi kena tengok nature produk. Kalau contoh jual benda-benda yang makanan siap panas tu, ah, itu dia kena franchise lah. Dia tak sesuai ejen. Ejen ni biasanya produk-produk yang kita boleh simpan. kan? Ah, macam produk-produk macam contoh ah, yang kita boleh simpan. Puan jelas ke Puan? Ah, jelas, jelas. Faham dah. Dah clear. Right. Okay. Jom Zoom pula, antara kalau Zoom dengan Google, Meet mana yang lebih baik sebab uh, saya faham saya kalau Google Meet ni kalau daripada international daripada luar negara biasanya susah dapat tapi kalau Zoom ni untuk uh, daripada luar ke negara ke atau dari Malaysia memang senang dapat ini saya padanya, saya tadi, sebab uh, sebab especially untuk ejen lah kan sebab macam ejen ni orang Malaysia katalah kita buat bisnes di sini ya? saya jawapan saya Zoom saya saya suka Zoom lagi lah eh uh, daripada guna Google Meet sebab Google Meet ni dia uh, saya tak tahulah dia just pre, uh, saya punya pendapat peribadi lah bagi saya dua-dua pun ada kelebihan dan saya tak ada menolak mana ni sebab saya dah biasa Zoom bagi saya pakai Zoom lah alright okay. puan ya itu saja dia. terima kasih Okey, sama Okey, so saya menjawab soalan-soalan yang terakhir lagi uh, okey, uh, okey. alright alright okay. saya akan ni Okey, jap saya pergi pada dua soalan lah Azril dan juga Wanbo eh tak ada riba tuan kita jual double atau triple pun boleh Alright, okay. Okay, tu bukan riba sebab kita ada majin-majin kita kan. Kita bukan untung sendiri semua kita, kita ambil. Okay, untuk sam sampai tahap high level suara. Uh, high level high level multi market mestinya 5%. Hello? Hello? Ada siapa yang bertanya ke? Saya mikirkan dulu eh. Kan? Saya mikirkan dulu. Boleh. Okay. okay. Dengan staff tu saja sebab masa dia pegawai uh, pharma, eh. Uh, ada tergempak. Eh jadi mungkin ada sepatah dua kata daripada uh, pihak Pharma. Mungkin pihak Pharma boleh take over daripada sini? Ah uh, okay. Ah uh, bagi saya dulu boleh ke, Tuan Habib sebelum uh, saya akan kepada Tuan Firdaus dan juga Alright, alright, boleh. Bagi saya orang bagi orang pada okay. Tuan Hasbillah lah. Okay, terima kasih semua right. um, eh. Saya bagi Tuan Hasbillah. Alright, terima kasih kepada Tuan Shafdah uh, dah atas perkongsian 2 hari full sempat juga menjawab soalan, beberapa soalan daripada peserta tadi Alhamdulillah, terima kasih kepada Tuan Syafiq sebenar, jom kepada Tuan Syafiq atas perkongsian selama 2 hari ni, berkaitan dengan sistem agent ada yang clear dah, Alhamdulillah, dah ada yang kata terima kasih kerana inilah ilmu yang dicari, Alhamdulillah dan sebagainya InsyaAllah tuan-tuan dan -tuan, Tuan -tuan, puan-puan, untuk sesi yang terakhir ni, sebelum saya serah kepada pihak Pharma saya ingin membuat satu aktiviti yang terakhir iaitu post test pasal pricing structure dan sebagainya. Jom tuan-tuan dan puan kita ambil masa dalam 3 minit. Ah soalan dia senang saja macam anda buat pre-test sangat mudah 10 soalan ada A, B, C, D. InsyaAllah ni dapat memudahkan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan untuk menjawab. Jom tuan-tuan, kita jawab soalan pre-test saya share di grup chat ni dan juga grup WhatsApp. Aa, jom tuan-tuan, kita mulakan sekarang insyaAllah. Silakan tuan-tuan. Ya, okay, tuan, tuan boleh jawab di grup chat. Ha, saya ada hantar di grup chat. Linknya link ya ataupun saya hantar banyak kali supaya tuan-tuan dan puan-puan dapat klik link tersebut untuk menjawab post test. ramai yang bertanya sambil-sambil tuan-tuan menjawab post test ni saya akan terangkan kenapa perlunya pre and post test supaya at least tuan-tuan clear tentang aktiviti ini. insyaallah. Jadi okay, tuan-tuan dan puan saya pun dah share di dalam grup WhatsApp juga. kawan kawan-rakan-rakan saya pun ada share insyaallah untuk memudahkan tuan-tuan dan puan. Ha, uh, itu dia C. Afifah pun dah share di dalam grup WhatsApp uh, berkaitan dengan post test. Ha, uh, saya tak pasang lagu sebab sambil-sambil tuan-tuan -sambil, uh, ha, -tuan, puan-puan menjawab, saya nak bercerita sedikitlah uh, secara kesimpulannya program ini. Okay. Kepada mereka yang yang sedang uh, menjawab ni ataupun yang sedang uh, mengucapkan terima kasih kepada Tuan Syafiq, kepada Fama, kepada semua usahawan yang join program hari ini memberi input bukan saja Tuan Syafiq yang share Tuan-tuan dan puan-puan juga share juga tentang program ini insyaAllah Sekejap, komen balik Ok tuan-tuan dan puan-puan Pre-test yang anda jawab sebelum ni seperti mana yang anda tahu anda tahu sendiri berapa markah anda. Ada yang dapat 80, ada yang dapat 90, ada yang dapat 30, ada yang dapat 40. Tak masalah yang 30, 40 insyaAllah. Post test ni dia boleh tebus balik. Ha, 30 insyaAllah aku boleh dapat 100. Ha, kami menjangkakan anda boleh dapat 100% peratus. Ha, untuk post test ni. Sebab apa soalan-soalan yang kami bagi pada awal pre-test tersebut, sama je soalan dia post test. Ha, kalau katakanlah anda pre-test Jawab 70, post-test anda dapat 50 ha, Dia terbalik lah tu Ada ha, salah faham lah di situ <laughs> okay, know, ha, Mohon anda semua jawab ha, Tim saya akan Sharekan kepada saya berapa orang yang dah Menjawab, selepas tu saya akan Serahkan a, majlis a, p, a, Kepada Pihak a, pharma Supaya at least ada something yang Pada pihak Paman nak umum Terus silap saya insyaAllah uh, untuk anda-anda anda semualah uh, usaha-usaha anda berfama insyaAllah uh, sedikit sebanyak membantu anda program hari ini. Ok tuan-tuan yang sedang menjawab silakan menjawab. Uh, baru lima orang saja menjawab. Uh, tak apa tak ada masalah. Dah masuk balik dah. Ah uh, dia dah masuk balik dah. Ah uh, host dah masuk balik. Ah uh, dia tak boleh host tak boleh keluar kan. Ya okay, tuan-tuan puan. Uh, oh 90 ah uh. tengok 100% peratus. alhamdulillah dapat 100%. Ah uh, sebelum ni 60% Cik Puan Nora Tania. Ah uh, nampak tak? Saya dah kata dah. Ah uh, free mesti dia akan dapat markah bawah 90 80 ah uh, post test mau confirm akan dapat 100 sebab dia dah tahu dah jawapan tu. Ah 100%, 50 ke 100 dah. Ha bagus. Ah 160 80. Okey tu ada peningkatan walaupun markah pre dia 60. Peningkatan tu. Ah saya dapat 100%. Oh daripada 60% ah ha, terbaik 90 per 100. Supaya ada ruang untuk improve. Saya ter dapatkan 100. Tak ada masalah. Ah ha, kena kena tak ada masalah. Dia tak semestinya anda dapat 100% tu anda kira bagus tak? Ah dia, dia lebih kepada anda faham, betul faham tentang apa yang anda dah belajar. Ah ya Allah 200% peratus ni. Ah ini ini macam tuan Syafiq cakap tadi. Sembang lebat ni. Okey insyaallah. Ah ini boleh boleh pengaruhkan ejen ni. Ah M Jan Sambal ni. Ah dia boleh pengaruhkan ejen dia. Ah dia boleh bagi training yang terbaik kepada dia punya ejen. Ah okey dan tujuh sui motivasi ejen ah, tertinggal yang nombor tujuh tadi line hilang tadi. Ah God ketuhanan iaitu Tuhan Nah, kita punya yang motivasi adalah untuk Allah Subhanahu taala ataupun untuk uh, kita nak membantu ummah. Ha, okey. 80% per 100% no oh, terbaik. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Okey, tuan-tuan dan Tuan -tuan, puan-puan. Uh, saya saya cukup daripada situ saya. Ah, uh, saya tengok semua memberi progres mereka sangat-sangat baik. Alhamdulillah, tahniah kepada tuan-tuan dan Tuan -tuan, puan-puan. Uh, oleh itu tuan-tuan dan puan saya akan serahkan kepada uh, pihak uh, bahagian pendidikan ataupun bahagian pendidikan pemasaran pharma sebelum tu saya uh, ambil kesempatan ini tuan-tuan dan puan saya sendiri Azmillah Hoshan mewakili uh, panel EVO dan juga mewakili Tuan Syafiq Supenah dan juga tim saya uh, Cik Afifah yang semalam pun ada seorang lagi tim saya join uh, Cik Ira uh, dan juga Tuan Koyum saya mewakili semuanya lah daripada Fani Ibu mohon maaf sekiranya terdapat kekasaran bahasa, kekurangan mungkin ada bahasa-bahasa yang saya gunakan mungkin tidak menyenangkan telinga anda kan daripada feedback ada yang cakap Cik Asbilah pasang lagu kuat sangat saya pun tak tahu tu macam mana saya boleh set up volume tinggi atau rendah tu <laughs> sebenarnya anda boleh kontrol sendiri tu tapi tak masalah lah mungkin silap saya terlampau kuat sangat pasang lagu <laughs> dan juga tuan-tuan dan puan-puan Uh, secara keseluruhannya uh, saya saya doakanlah tuan-tuan dan puan, puan dengan tempoh PKP ini, dengan kita punya dah, dah, situasi pandemik ini, saya doakan bisnes-bisnes tuan-tuan dan puan-puan. Tak kira lah tuan-tuan buat apa pun, tak, tak kira tuan-tuan ada produk ke, tak ada produk ke, mungkin jadi ejen orang ke dan sebagainya. Saya doakan uh, dipermudahkan uh, bisnes tuan-tuan dan puan-puan. Kami doakan ditambahkan rezeki yang banyak lagi halal, disempurnakan operasi anda, diberikan pendidikan atau memberikan ilmu yang bermanfaat kepada anda semua, semoga anda dapat kesihatan yang baik, terutama kesihatan yang baik, sebab apa? bukan saja untuk bisnes tapi untuk diri anda untuk mendapatkan ilmu-ilmu terutama daripada pharma, itu yang paling penting dan tuan-tuan dan puan-puan follow pharma bahagian pendidikan pharma di facebook, di youtube, jangan lupa subscribe, tekan butang loceng Uh, setiap notification akan di, uh, anda terima Dan jangan lupa juga follow kami uh, Fahdi Ghazali uh, Page Fahdi Ghazali Like dan follow Dan juga Funnel Evo uh, Dan juga YouTube Funnel Evo Untuk anda dapat tips-tips uh, business uh, Saya pun ada sharing juga di YouTube uh, Mungkin boleh cari di Funnel Evo nanti Di YouTube uh, untuk perkongsian Dan Tuan Syafiq Supena pun ada sharing InsyaAllah dapat memberi manfaat kepada anda Okey tuan-tuan dan puan-puan Aa, minta maaf sekali lagi di pada hujung ha, rambut hingga hujung kaki aa, walaupun tak nampak kaki saya tapi insyaallah dengan doa tuan-tuan dan puan-puan juga dengan aa, kesudian tuan-tuan dan puan-puan memaafkan kami yang yang lemah ini insyaallah dapat memberi kami manfaat ma memberi manfaat lagi kepada orang ramai. Oke okay, para tuan-tuan puan saya serahkan kepada Tuan Halim ataupun aa, Tuan Fidus untuk sesi penutup. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Sekali lagi kita ucapkan kepada Encik Asbilah juga terutamanya kepada penceramah kita Encik Syafiq dan tak lupa juga kepada Fanal Ibo Yang telah bersama-sama dengan kita selama dua hari ini Alhamdulillah selesai juga, sudahlah kursus kita Tapi sebelum itu saya ingin mempersilakan tak lain tak bukan Encik Muafidaus Daws, Abdul Aziz, penolong pengarah kanan pendidikan pemasaran fama untuk menyampaikan Uh, ucapan uh, penutup uh, khusus pada kali ini dipersilakan. Okay, baik. Uh, saya harap semua dengar kot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, boleh respon kalau tak dengar. So saya harap semua dengar eh. Alim dengan alim. Okey baik. Okay, Alhamdulillah uh, pertama sekali sama-sama uh, kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu SWT. Kerana uh, dengan izin dan limpahnya Maka kita dapat menamatkan program kita pada hari ini Khusus uh, tingkatkan jualan melalui sistem ejen Selama 2 hari, hari bersama dengan tim Funnel Evo uh, Yang pertamanya saya nak ucapkan uh, jutaan terima kasihlah Kepada tim Funnel Evo Khususnya kepada Tuan Syafiq, Supenah dan uh, Tuan Hasbillah Dan juga kru-kru uh, Funnel Evo yang terlibatlah uh, Dan tak lupa juga kepada Tuan Fahdi Fahdi gazadi sendirilah ya yeah, walaupun dia tidak bersama dengan kita uh, kerana pada asal pada awalnya uh, saya menghubungi pihak Funnel Evo ni melalui tuan Fahdi sendirilah. Uh, alhamdulillah tuan Fahdi respon dengan uh, saya punya sapaan uh, melalui WhatsApp uh, mungkin saya pun ada sebut uh, kepada beliau yang saya ni sama sekolah satu sekolah dengan beliau dengan tuan Fahdi ni. <laughs> Okey. Jadi dia pun respon, alhamdulillah uh, dan maka Uh, terjadilah program kita selama dua hari ini uh, walaupun uh, pada asalnya uh, perbincangan saya dengan Tuan Hasbillah kita ada merancang satu program uh, bersama dengan Tuan Fadi juga uh, pada asalnya tetapi kita tak dapat nak, dijalan, nak jalankan disebabkan uh, jadual Tuan Fadi sendiri yang juga agak agak sibuk dan walaubagaimanapun uh, saya cuba propose satu lagi uh, permohonan program yang ini program yang kita ikuti inilah dan Alhamdulillah ada tarikh Uh, dan kita dapat jalankan uh, selama dua hari ini. Okay. Uh, terima kasih sekali lagi, sekali lagi saya ucapkan kepada tim Funny Evo uh, dan saya kira feedback daripada semua peserta memang sangat baik. Okay. Kalau boleh tuan-tuan yang berada online ini boleh tepuk tangan kepada tim Funny Evo. Okay. Uh, terima kasih semua. Okay. Uh, jadi uh, saya tak nak ambil masa lama. Cuma saya nak nak, nak nak sampaikan di sini berkenaan dengan perancangan pharma sendiri uh, melalui program pendidikan pemasaran pharma untuk program pembangunan uh, sistem ejen ataupun ejen pemasar lah, untuk uh, nak bagi impak kepada bisnes usahawan-usahawan kita lah usahawan-usahawan produk pertanian dan makanan. Uh, sebenarnya program yang kita jalankan dua hari ini uh, boleh dikatakan satu permulaan satu permulaan untuk Fama sendiri uh, untuk uh, membantu usahawan mengembangkan lagi bisnes ataupun meluaskan pasaran tuan-tuan dan perempuan seterusnya dapat meningkatkan pendapatan tuan-tuan dan perempuan melalui sistem agent ha, uh, kalau ikutkan uh, modul ataupun kursus sistem agent ini uh, ini yang pertama kali kita buat sepanjang saya kira hampir 10 tahun dah uh, mungkin kurang sikit kot uh, pendidikan pemasaran menyelaraskan program-program latihan ni ini yang pertama kali kita fokus kepada uh, modul uh, sistem ejen. Dan Alhamdulillah kita dapat kerjasama yang sangat baik dan kita tak salah pilihlah tim Evol ni untuk membantu tuan-tuan dan perempuan uh, untuk uh, membangunkan sistem ejen untuk mengembangkan bisnes tuan-tuan dan perempuan. Jadi apa yang telah kita bincangkan dan saya pada sebelum ini pun pernah maklumkan kepada Tuan Hasbillah sendiri uh, di mana memang kita merancang untuk uh, adakan kursus-kursus lanjutan Daripada apa kursus yang tuan-tuan dan perempuan telah hadir ini Jadi untuk kursus lanjutan Saya pun dah confirmkan dengan Tuan Hasbillah Dalam tempoh sebulan kemudian Ataupun bulan depan lah Senang kata bulan depan Kita akan susun, kita akan aturkan satu lagi kursus Untuk modul advance Jadi kita masih lagi tunggu tarikh daripada pihak Funding Level. Cuma apa yang saya nak tekankan di sini ialah uh, supaya semua peserta yang telah join khusus dua hari ini uh, dapat terus ambil tindakan daripada apa yang telah dikongsikan oleh Tuan Syafiq. Maksud tindakan tu ialah uh, boleh mulakan uh, apa yang perlu tuan-tuan buat untuk uh, bangunkan sistem ejen tuan-tuan dan perempuan. Uh, jadi mungkin untuk kursus yang akan datang itu, uh, kalau perlu kita buat pemilihan, kita akan tengok usahawan-usahawan yang betul komited uh, dalam bangunkan sistem ejen ni. mungkin tindakan yang tuan-tuan dan puan-puan buat tu mungkin tak secara menyeluruh. yang penting ada tindakan daripada apa yang tuan-tuan dan puan, puan telah hadir dua hari ni. kita nak letak syarat macam tu boleh kot. Okay, supaya impact untuk khusus akan datang tu lebih lagi lah. sebab kita nak cari yang betul-betul tuan-tuan dan puan-puan yang betul-betul uh, -betul committed untuk untuk bangunkan sistem agent ni. Ha, nanti uh, kita akan buat makluman uh, hebahan sama ada melalui uh, WhatsApp group ataupun Facebook. Cuma saya ingat uh, kita nak fokus kepada tuan-tuan dan perempuan yang telah mengikuti kursus dua hari ini saja dah sajalah. Ha, maksudnya kita tak buka kepada yang tak ikuti kursus kita dua hari ini. Ha, jadi kita fokus kepada tuan-tuan dan perempuan dulu lah. Okay. Jadi uh, saya maklumkan lebih awal lah. Syaratnya mungkin kita nak, nak lihat tuan-tuan dan perempuan telah ambil tindakan daripada apa yang telah dikongsikan oleh Tuan Syafiq sepanjang dua hari ini. Okay. Tak banyak pun tak apa, janji ada tindakan daripada tuan-tuan dan perempuan. Ada ada komitmen yang kita lihat daripada tuan-tuan dan perempuan. Lah. kalau contoh, uh, kursus yang kita akan jalankan bulan depan tu mungkin kita tak ambil, tak ambil ramai untuk satu-satu sesi dan permohonan dan juga komitmen yang ramai daripada tuan-tuan dan perempuan kita cuba tambah sesi lah kita akan cuba tambah sesi uh, untuk penuhi a uh, permohonan daripada setiap usahawan yang yang berkomitmen. Uh, baik. Uh, itu untuk program inilah. Okey. Uh, dan saya juga nak nak sentuh satu lagi. Ah uh, Pharma mulai tahun ini uh, melalui bahagian pendidikan pemasaran Pharma, kita memang ada satu program uh, untuk uh, untuk sistem ejen ni. Uh, kita memang ada satu program dan di bawah program uh, pendidikan pemasaran Pharma kita pun ada KPI untuk kita bangunkan ejen pemasar. Untuk kita bangunkan ejen pemasar untuk tahun inilah. memang kita ada peruntukan khas untuk kita bangunkan ejen pemasar untuk menjadi ejen kepada tuan-tuan dan perempuan. Tuan-tuan dan perempuan ni usahawan-usahawan produk pertanian dan makanan okay. So itu sebenarnya inilah permulaannya. dua hari ini adalah permulaan dan kita akan susun program pembangunan ejen pemasar tu daripada semasa ke semasa untuk kita penuhi uh, KPI Ataupun uh, kita punya sasaran uh, pada tahun inilah Okey, cumanya saya nak maklum uh, Program ejen pemasar tu Kita akan buat melalui platform uh, marketplace Yang ada di bawah pharma Iaitu platform agrobaza online uh, Saya ingat mungkin di kalangan tuan-tuan uh, dan perempuan ni uh, Pernah dengar agrobaza online Okey, so kita akan buat uh, program tu ejen uh, pemasar melalui platform agrobaza online So maksudnya uh, sekiranya tuan-tuan dan puan uh, ingin mengikuti program uh, pembangunan ejen pemasar tersebut, uh, syarat yang pertama tuan-tuan kena berdaftar dululah uh, di platform AgroBaza online. Uh, nanti kita akan uh, bagi link uh, di WhatsApp group untuk tuan-tuan daftar. Uh, dia pendaftaran dia tak susah. Cuma yang susahnya ialah untuk uh, mendapat pengesahan saja. Susah tu bukan apa. Susah tu sebab uh, Admin uh, Admin untuk bazar Online tu Sangat terhad Dan sekarang mungkin uh, Dalam tempoh PKP ni pun mungkin uh, Keterbatasan untuk Admin-admin kita Buat pengesahan lah uh, Itu saja. Untuk daftar tu tak, uh, tak susah lah uh, Tuan-tuan boleh follow Dia punya arahan uh, Boleh terus daftar Di bazar Online uh, Jadi uh, Daripada semasa ke semasa Selepas kita adakan Kursus uh, advance uh, Bersama dengan Final Elvo nanti uh, Saya akan uh, offer lah untuk sesiapa yang berminat dan berkomitmen untuk sama-sama bersama dengan Pharma uh, untuk join program pembangunan ejen pemasar melalui AgroBaza Online tu tadi. Uh, okay. Uh, itu yang yang kedua atau ketigalah lah yang saya nak, ya, sebutkan. Okay. Seterusnya yang terakhir sekali uh, sebelum uh, saya serahkan kepada Encik Alim untuk menutup. Um, saya nak maklumkan juga dengan berkenaan dengan program-program Pharma uh, yang akan datang. Uh, sebagaimana yang telah dimaklumkan oleh Encik Halim daripada semasa ke semasa uh, kita ada banyak program untuk bulan ni uh, untuk bulan Jun yang kita dah confirm lah uh, malah program-program tersebut ada yang telah penuh uh, dan kita telah maklumkan juga uh, pendaftaran masih lagi tu, masih lagi kita buka untuk kita dapatkan uh, maklumat-maklumat tuan-tuan dan perempuan yang mendaftar uh, nanti kita akan tambah siri kursus tersebut uh, untuk kita pastikan yang memohon itu uh, tetap dapat ikuti kursus yang tuan-tuan mohonlah. Ha, sebagai contoh untuk kursus Lazada dan Shopee, kita dah tutup tetapi tuan-tuan dah mendaftar. So nama yang kita masukkan dalam senarai simpanan, kita akan jemput untuk sesi yang akan datang. cuma yang saya nak katakan, komitmen tuan-tuan dan perempuan untuk ikuti kursus tu, kita akan ambil perhatian lah. kita tak akan biarkan uh, permohonan tuan-tuan dan perempuan tu begitu saja. sekalipun kalau perutukan di FAMA di ni habis, kita cuba akan mohon daripada pihak kementerian sendirilah untuk bagi bajet tambahan kepada FAMA untuk kita jalankan kursus-kursus mengikut uh, permohonan yang tuan-tuan dan puan-puan buat. Uh, sebab kita sendiri uh, memang pernah buat macam tu. Untuk tahun lepas, uh, kita ada banyak program yang perutukan dah habis di FAMA. Uh, kita bagi senarai nama yang memohon kepada pihak kementerian uh, dan kementerian boleh bagi perutukan kepada FAMA untuk kita jalankan kursus. Alhamdulillah. Uh, yang penting, tuan-tuan uh, dan perempuan ada komitmen untuk sama-sama uh, lah untuk bantu bisnes tuan-tuan tu uh, dapat dikembangkan. Okay. Jadi uh, terus follow kita punya Facebook, Facebook Pendidikan Pemasaran Pharma. Uh, memang kita buat masa sekarang, kita cuba nak fokus uh, hebahan di Facebook uh, Pendidikan Pemasaran Pharma sebab kita di WhatsApp Group uh, sekarang ni dah terlampau uh, macam uh, susah juga nak dikawal Aa, mungkin kita cuba nak kurangkan lah hebahan-hebahan kita di WhatsApp group. Aa, kita nak minta tuan-tuan dan perempuan aktif di Facebook Pendidikan Pemasaran Fama. sentiasa follow kita punya hebahan-hebahan. tidak ketinggalan lah. Aa, sebab saya tengok untuk kursus yang ini pun ada lagi usahawan-usahawan kita yang yang terlepas pandang aa, untuk join. Aa, bila bila baru perasan, oh kata saya tertinggal untuk join. Aa, ada yang hari ni baru dapat join sebab sebab baru dapat tahu. Ha, jadi agak rugi jugalah Ah ha, okay. sebab ruang tempat tu masih ada lagi untuk usahawan-usahawan join. Ha, jadi amat rugilah. So kita harapkan uh, kita cuba nak fokuskan eh, bahan tu di Facebook dan alhamdulillah kita tengok tadi selepas Encik Halim uh, minta tuan-tuan dan perempuan uh, like dan komen tu kita nampak ramai sebenarnya yang nampak kita punya notifikasi di Facebook. Cuma tidak tidak ada respon daripada tuan-tuan dan perempuan. Uh, jadi kalau nanti kalau dah lama-lama tak ada respon mungkin maklumat yang kita update dalam Facebook tu tidak uh, tidak tidak keluarlah di Facebook tuan-tuan dan puan ha, jadi uh, ianya tidak berkesan lagi lah untuk kita buat hebahan bahan. Ha, jadi kita memohon kerjasama tuan-tuan dan puan uh, untuk terus uh, menyokong kita punya program uh, melalui Facebook Pendidikan Pemasaran Farmah lah. Okay, untuk kepentingan tuan-tuan dan puan-puan jugalah. Okay. Uh, dan jangan lupalah saya nak maklumkan juga dalam tempoh sepanjang tempoh PKP ni kita di pendidikan pemasaran pharma akan pastikan akan ada program-program khusus yang kita akan jalankan secara online. So pastikan tuan-tuan dan puan tidak terlepas lah setiap program yang kita jalankan. Sebagai contoh khusus Lazada dan Shopee, khusus Facebook, advertising, marketing semua tu sebelum-sebelum ni memang kita tahun lepas kita dah buat. Dalam tempoh PKP tahun lepas sambutan memang sangat-sangat sangat-sangat uh, tinggi lah, sangat-sangat baik lah. Uh, so kita harap tahun ini tak ada lagi yang terlepas lah untuk kita, untuk program-program yang kita buat tu. Cuma kita memerlukan komitmen. Kalau tuan-tuan dah daftar, uh, bagi komitmen untuk hadir, untuk follow uh, kursus tersebut. Sebab uh, kalau bila tuan-tuan dah daftar, kita dah simpan seat tu untuk tuan-tuan dan perempuan. Uh, jangan, jangan nanti bila kursus tuan-tuan tak masuk. Sedangkan ada ramai lagi yang memohon nak masuk, kita tak bagi sebab seat tu kita dah Booking untuk tuan-tuan yang dah mendaftar. Ha, tapi kalau tuan-tuan tak dapat nak komit untuk hadir, ianya seolah-olah uh, tuan-tuan dan perempuan yang telah daftar tak hadir itu menutup peluang peluang orang lain lah untuk join kursus tersebut. Ha, jangan buat macam itulah. Kita sangat-sangat tidak menggalakkan. Ha, okay. Jadi uh, saya kira itu saja. Saya nak ucapkan tahniah kepada semua uh, yang telah berjaya mengikuti kursus kita pada dua hari ini. Uh, dan ramai yang telah respon program ini telah bagi... Uh, Manfaatlah kepada tuan-tuan dan puan. Kita juga nanti akan minta maklum balas daripada tuan-tuan dan puan uh, secara online dan juga sijil penyertaan pun kita akan bagi secara online. Uh, so nanti tuan-tuan uh, follow uh, tengok kita punya makluman di WhatsApp group lah. Okay, jangan ketinggalan lah. Okay, uh, saya kira itu saja dan saya doakan sebagai semua usahawan-usahawan kita uh, dapat terus maju jaya, uh, dipermudahkan segala urusan sepanjang tempoh PKP ini. Uh, dalam uh, tempoh PKP ni pun uh, kita uh, di pendidikan pemasaran ada ada juga buat hebahan uh, kita dah bagi hotline hotline nombor-nombor talian uh, di Jabat Fama uh, untuk tuan-tuan dan puan-puan rujuk untuk mendapatkan surat kebenaran sebagainya uh, dalam tempoh PKP ni lah uh, so tuan-tuan dan puan boleh hubungi nombor-nombor tersebut untuk dapatkan uh, surat uh, pengesahan untuk tuan-tuan dan puan-puan bergerak dalam tempoh PKP ni Ha, jadi, kita harapkan segala uh, kerja tuan-tuan dipermudahkanlah. Eh? Jadi, saya kira itu saja daripada saya. Saya so, ucapkan sekali lagi tanya dan terima kasih kerana menjayakan program kita. Uh, dan terima kasih sekali lagi kepada pihak penceramah, Tim Fanil Evo, uh, Tuan Syafiq Supinah dan juga Tuan Hasbillah Hoshan. Uh, dan kita harap kita dapat berjumpa lagi lah pada program-program program yang akan datang yang kita akan anjurkan. Saya kira itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh diucapkan kepada Tuan Muhammad Abdul Aziz di atas ucapan beliau sebentar tadi. Sama-sama tuan-tuan dan puan kita ambil tuan-tuan dan ya, apa ni ingatan bahawa bulan depan khusus Edwan insya-Allah alhamdulillah kita akan jalankan tuan-tuan dan dan kita berikan keutamaan kepada peserta-peserta khusus yang hadir pada hari ini Ini semua atas permintaan tuan-tuan puan-puan juga Alhamdulillah kita ucapkan uh, Baiklah tuan-tuan perempuan -tuan sebelum berakhir Sekali lagi uh, saya mewakili FAMA dan juga pendidikan pemasaran FAMA Mengucapkan uh, terima kasih uh, Daun Keladi dari ujung lama sampai ujung kaki Ucapkan terima kasih Minta maaf-minta ampun kepada semua-semua peserta Terutamanya kepada Fanel Ibu Uh, Okey, Encik Syafiq Supinah dan juga Encik Hasbul, Hoshan. Ya. Yeah. Uh, kemudian uh, ada juga Encik Afifah dan juga Encik Ira, betul? Uh, terima kasih banyaklah. Ya Allah, Fanin Ibu bersama-sama dengan kita bagi ilmu. Kita minta halalkan. Okey, mintakan halalkan uh, segala ilmu yang telah dicurahkan uh, selama dua hari ini. Uh, Tuan-tuan dan puan-puan, peserta-peserta khusus kita supaya uh, apa yang uh, di, uh, dipelajari selama dua hari ini dapat Uh, dicerap dan digunakan uh, di peringkat lapangan ataupun di syarikat masing-masing insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekali lagi terima kasih banyak kepada semua. Uh, mohon maaf am, mohon ampun dari hujung rambut sampai hujung kaki kalau ada salah silap daripada kami pendidikan pemasaran pharma. Uh, kami juga manusia biasa ke kelemahan kami tu harap diberikan kemaafan. Uh, dan juga tuan-tuan dan puan-puan saya doakan uh, kejayaan untuk tuan-tuan dan puan-puan uh, selamat maju jaya untuk semua. Uh, saya akhiri ee uh, sesi kita pada kali ini dengan Wabil. Ah Sebelum tu maafkan saya. Ingatan sekali lagi tuan-tuan dan puan, follow FB kami tuan-tuan dan puan, follow ikuti FB kami, komen, like, share uh, dan uh, supaya uh, kita apa ni pendidikan pemasaran ni trending uh, dan setanding dengan page-page uh, ataupun uh, group-group Facebook lain uh, di seluruh dunia. Terima kasih banyak. Uh, Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah jumpa lagi. Kalau jumpa jangan lupa tegur. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Tak nak buka mic ke? Waalaikumsalam. Ah. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih tuan. Terima kasih ok. Terima kasih Pak Mawang. Terima kasih Pak Terima kasih Terima kasih Pak Terima kasih Semasaan. Terima kasih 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 Fama. Kalau jumpa kat lain lagi, kita tegur lagi. Terima kasih Fama. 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 Kita berhubung. Terima kasih Cik Badi Aos. Sama-sama, sama-sama. Terima kasih, jumpa lagi. Nah, InsyaAllah. Kalau jumpa di luar Teguh tau. Insya-Allah puan tak lama masuk tu. Ah bukan mas Tak lama tak ya. lama, lama. lama. lama lunch, tak kenal tu. Ah inilah dia wajah saya tak omen. Kau lupa ke? Hai elok siap. Pasal saya. Ha ha. Ya Allah. Kalau Umar Polis ya adalah. Oh Umar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bye bye semua. Bye. Baiklah. Terima kasih.